بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگو بھائیو اور دوستو, یہ زندگی اللہ کا دیا ہوا ایک بڑا قیمتی سرمایہ ہے اور اس سرمایہ کی قیمت کا پتہ آدمی کو اس وقت چلے گا جب عمل کا موقع ہاتھ سے نکل چکا ہوگا. حدیث میں آتا ہے, حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے میدان میں انسان کے یہ پیر یہ قدم اس وقت تک اپنی جگہ سے اٹھ نہیں پائیں گے جب تک وہ چند سوالات کا جواب نہ دے دیں. بزرگو, اللہ اپنے ایک ایک بندے سے پوچھے گا, اے ہمارے بندے, زندگی کس مشغلے میں لگائی, جوانی کا استعمال کہاں کیا, مال کے کمانے کا حاصل کرنے کا راستہ کون سا تھا, اور جو کچھ کمایا اس کا استعمال کہاں کیا. اور یہ بھی پوچھا جائے گا بزرگو کہ ہمارے بندے, جو بات تمہارے علم میں آئی سمجھ میں آئی اس علم پر عمل کتنا کیا. اللہ اپنے ایک ایک بندے سے پوچھے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, kehidupan yang Allah Subhanahu wa taala telah beri pada kita ini adalah hakikatnya satu nikmat yang sangat-sangat besar yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nilai nikmat ini, nilai pemberian ini hanya diketahui oleh orang yang telah tidak ada peluang lagi untuk lakukan amalan untuk dia penuhi kehidupan dia. Besok pada hari kiamat, setiap orang akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala akan tanya setiap orang daripada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu pada hari mahsyar, satu orang pun tak boleh nak angkat kaki dia berpindah dari padang mahsyar selagi dia tidak akan jawab beberapa soalan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sendiri akan tanya seorang daripada hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala akan tanya, kehidupan yang aku telah berikan pada kamu, di manakah kamu telah habiskan? Kemudahan yang aku telah kurniakan pada kamu, di manakah kamu telah gunakan? Harta, dengan cara mana kamu telah dapatkannya? Dan di mana kamu telah belanjakannya? Ini pun akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga tuan-tuan dimuliakan oleh Allah, Allah Subhanahu wa taala akan tanya juga kita, apa-apa saja yang telah kita tahu, apa-apa saja yang telah kita faham daripada ilmu agama, sebanyak mana yang kita telah amalkan. Buzurgo, isse ye baat malum hui
کہ یہ انسان دنیا کے اندر زندگی کے گزارنے میں اپنی مرضی کا مالک نہیں ہے کہ جیسے چاہے ویسے کھاوے، جیسے چاہے ویسے پیئے، جیسے چاہے ویسا پہنے، اپنے مال کو جب چاہے، جہاں چاہے، جس وقت چاہے استعمال کرے اور یہ مر کر مٹی کا ڈھیر بن جائے۔ اللہ نے اس کو یوں ہی بیکار پیدا نہیں کیا، اور نہیں یہ اپنی مرضی کا مالک ہے۔ وہ تو جانور بزرگ کو اپنی مرضی کا مالک ہوتا ہے، جب چاہے، جہاں چاہے، جس وقت چاہے وہ منہ مارے، اس کو کون پوچھنے والا؟ یہ تو انسان اشرف المخلوقات ہیں۔ اللہ نے اس زمین پر کم و بیش 18,000 مخلوقات پیدا کی ہیں، جس میں بزرگو 4 آنے مخلوق وہ زمین پر ہے اور باقی 12 آنے مخلوق سمندر میں، اور ان تمام مخلوقات میں سب سے افضل، سب سے اعلیٰ، سب سے اشرف یہ انسان ہے۔ اللہ فرما رہے، اے ہمارے بندو، کیا تم یہ گمان کرتے ہو ہم نے تم کو یوں ہی بیکار پیدا کیا؟ افا حسب تم انما خلقناکم عبثا۔ اللہ کہہ رہا ہے اپنے بندوں سے کہ انسان یہ گمان کرتا ہے، انسان یہ سمجھتا ہے ہم نے اس کو یوں ہی بیکار پیدا کیا، یہ اپنے وقت گزار کر زندگی پوری کر کے آ جائے۔ اللہ فرما رہے، ہمارے بندو، کیا تم ہمارے پاس لوٹ کر واپس نہیں آؤ گے؟ Daripada keterangan yang telah diberitahu tadi, dapat kita tahu bahawa kita manusia ini bukanlah pemilik keinginan kita sendiri. Kita tak boleh nak jalani kehidupan mengikut apa saja yang kita nak. Apa yang kita nak makan, kita terus makan. Apa yang kita nak minum, kita terus minum. Apa yang kita nak pakai, kita boleh pakai. Cara mana kita nak dapatkan harta, kita dapatkan harta. Cara mana kita nak belanjakan, di mana kita nak belanjakan, kita boleh belanjakan harta kita. Apa saja yang kita nak, kita boleh puaskan, kita boleh penuhkan keinginan kita. Bukan. Kita adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala, bukannya binatang. Binatang mereka dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka pemilik keinginan mereka. Apa yang mereka nak makan, mereka boleh makan. Mana mereka nak ragut, mereka boleh ragut. Mereka pemilik keinginan mereka. Tapi kita adalah asyraful makhlukat. Kita adalah hamba Allah, makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang paling mulia di kalangan seluruh makhluk. Allah Subhanahu Wa Taala telah ciptakan 18,000 jenis makhluk. 1/4 daripada semua makhluk ini hidup di atas daratan, dan 3/4 lagi hidup di dalam lautan. Daripada semua makhluk ini, Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita manusia ini sebagai makhluk yang paling mulia sekali. Oleh kerana itu, tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu Wa Taala tidak hantar kita sia-sia. Maka Allah Subhanahu Wa Taala sendiri tanya dalam Al-Quran, wahai hamba-hambaku, adakah kamu menyangka, adakah kamu berkira-kira bahawa aku hantar kamu di atas muka bumi sia-sia untuk habiskan kehidupan macam tu saja? Dan kamu juga menyangka bahawa kamu semua tidak akan kembali kepada kami? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un? Allah tanya kita, kamu sangka ke bahawa kamu dihantar sia-sia atas muka bumi dan kamu tidak akan kembali kepada kami? Ini pertanyaan Allah Subhanahu Wa Taala pada kita semua. Buzurgo, Allah ne humko is duniya mein zindagi guzarne ke liye nahi bheja hai, balki hum to duniya mein zindagi ko banane ke liye aaye hain. Aur zindagiyan jo banti hai, Allah Rabbul Izzat jo zindagiyon ko banata hai, Allah ke zindagiyon ke jo banane ka zabta aur qanoon hai, wo Allah ka deen hai. یہ اللہ کا دین جس کچے اور پکے مکان میں رہنے والے کی زندگی میں ہوگا، اللہ اس کچے اور پکے مکان میں رہنے والے کو کامیاب کر کے بتلائے گا. یہ اللہ کا دین ایک تاجر کی زندگی میں ہوگا، اللہ اس تاجر کو کامیاب کر کے بتلائے گا. یہ اللہ کا دین ایک محنت مزدوری کرنے والے کی زندگی میں ہوگا، اللہ اس محنت مزدوری کرنے والے کو کامیاب کر کے بتلائے گا. اس لیے کہ بنیاد اللہ کا دین ہے اور کامیابی اللہ نے اپنے دین کے اندر رکھی ہے. آپ بزرگو، چیزوں کے اندر اللہ نے زندگیوں کا بننا رکھا ہی نہیں، نہ ملک میں، نہ مال میں، نہ عہدے میں، نہ کرسی میں، بلکہ زندگی بنے گی ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں. جدید تو آتا ہے مولیا،
Allah Subhanahu wa taala tidak hantar kita hanya untuk habiskan kehidupan kita. Sebaliknya, Allah Subhanahu wa taala hantar kita atas muka bumi untuk bina kehidupan kita. Dan sebenarnya yang membina kehidupan kita ialah Allah Subhanahu wa taala. Allah yang bina kehidupan kita. Dan Allah Subhanahu wa taala akan buat keputusan untuk bina kehidupan kita apabila kita memenuhi kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita ikut agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang mulia, satu orang yang dalam rumah pondok ataupun dalam sebuah rumah banglo, apabila dia ikut kehendak Allah, dia ikut agama Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan bina kehidupan dia. Satu orang hanya kerja sebagai buruh kasar, tapi dia ikut kehendak Allah, dia ikut agama Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan bina kehidupan dia. Undang-undang di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk bina kehidupan manusia bukanlah berdasarkan pangkat, bukanlah berdasarkan harta, bukanlah berdasarkan apa-apa benda dunia. Sebaliknya, ketetapan Allah, undang-undang Allah Subhanahu wa taala dalam bina kehidupan manusia ialah agama Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang ada agama Allah Subhanahu wa taala dalam apa bidang kehidupan sekalipun, maka Allah Subhanahu wa taala akan bina kehidupan dia. Buzurg ko Allah taala mulk aur maal ki buniyad par zindagi nahi banaya karte, aur na ye koi Allah ka zabta aur qanoon hai ki aapke Malaysia mein, aap buzurg ko Kuala Lumpur mein jiska makan acha hoga, jiske kapde acche honge, jiske khane umda honge, jiske ghar ka furniture shandar hoga, jiske paas behtareen sawariyan hongi, kal qiyamah mein Allah usko izzat ki kursi par bithayega. اور کوئی اللہ کا بندہ اسی کوالا لمپور میں خستہ حال پھٹے پرانے کپڑوں میں سیدھے سادھے مکان میں سیدھی سادھی زندگی گزار رہا ہوگا اللہ اس کو ناکام کر دے گا یہ کوئی اللہ کا ضابطہ اور قانون نہیں ہے بزرگو بلکہ اللہ کے زندگیوں کے بنانے کا ضابطہ اور قانون وہ اللہ کا دین ہے یہ اللہ کا دین جس کچے اور پکے مکان میں رہنے والوں کی زندگی میں ہوگا اللہ اس کو کامیاب کر کے بتلائے گا بنیاد تو اللہ کا دین ہے اور اللہ نے زندگیوں کا بننا رکھا یہ دین کے اندر. Jadi tuan-tuan yang mulia, sememangnya bukan menjadi undang-undang Allah Subhanahu wa taala untuk bina kehidupan manusia berdasarkan harta, berdasarkan kerajaan, berdasarkan pangkat. Tidak. Yang menjadi undang-undang Allah, ketetapan Allah Subhanahu wa taala dalam bina kehidupan manusia adalah agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan berada di Malaysia, di Bandar Kuala Lumpur ni, bukanlah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Siapa-siapa yang tinggal di Kuala Lumpur, apabila dia ada rumah banglo yang besar, kenderaan dia hebat-hebat, makanan dia sedap-sedap, mewah-mewah, pakaian dia mahal-mahal, maka besok di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan letakkan dia di atas singgasana kejayaan. Dan siapa-siapa pula yang papa kedana, duduk rumah setinggan, tidak ada apa-apa harta, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, di Bandar Kuala Lumpur, besok Allah Subhanahu wa taala akan gagalkan dia. Tidak ada ini ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadi ketetapan Allah, yang menjadi asas di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah agama Allah Subhanahu wa taala. Sememangnya Allah Subhanahu wa taala tak pernah pun letak kejayaan dalam mana-mana benda dunia. Sebaliknya, ketetapan Allah Subhanahu wa taala, kejayaan hanyalah dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Buzurg ko mulk mein zindagi ka banna hota, maal mein zindagi ka banna hota, acche makan mein, acche kapdon mein zindagi ka banna hota, ya ye ke in cheezon ka mil jana koi izzat aur sharafat ki alamat hoti, to buzurg ko in tamam cheezon ke istemal ki sabse zyada jo mustahiq zaat thi wo to Hazrat Rasool Pak Sallallahu Alaihi Wasallam ki zaat e mubarak thi. آپ سے بڑھ کر دنیا میں کون ہو سکتا ہے؟ اللہ نے اس کائنات کے سارے نظام کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے بنایا ہے. اللہ خود فرما رہے اے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہمیں آپ کو پیدا کرنا نہ ہوتا، ہماری عزت کی قسم، نہ یہ زمین ہوتی، نہ یہ آسمان ہوتا، نہ یہ چاند ہوتا، نہ یہ ستارے ہوتے، نہ یہ سورج ہوتا، نہ یہ دریا ہوتی، نہ یہ پہاڑ ہوتا، نہ یہ سمندر ہوتا. اے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو کچھ بھی کائنات میں ہم نے بنایا ہے وہ سب آپ کی برکت سے بنایا ہے. تو بزرگ کو جس نبی کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے کائنات کے اتنے بڑے نظام کو چلایا، اللہ تعالیٰ نے کائنات کے اتنے بڑے نظام کو بنایا،
پھر کیوں نہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کی بنی بنائی ایک ایک چیز سب سے پہلے اپنے نبی کو عطا کر دی؟ یہ سب سے بہترین مکان، سب سے بہترین کوٹی، سب سے بہترین شاندار رو ہاؤس اور سب سے عالیشان بنگلہ اگر کسی کا مدینے میں ہوتا وہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہونا چاہیے تھا، عقل تو یہ کہتی ہے بزرگ. Tuan Tuan Yang Mulia, kalaulah menjadi penilaian Allah Subhanahu Wa Taala untuk bagi kejayaan ialah harta, pangkat, emas, perak, makanan yang mewah, rumah yang besar, kenderaan yang mewah, ini semua menjadi penilaian Allah Subhanahu Wa Taala untuk bagi kejayaan, maka tidak ada orang lain yang lebih berhak daripada mendapat perkara-perkara ini lebih daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satunya hamba Allah Subhanahu wa taala yang kalau tidak kerana baginda seluruh alam ini tidak akan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sendiri bagi tahu, wahai Muhammad, demi kemuliaanku, demi zatku, kalaulah tidak kerana aku ingin menciptakan kamu, nescaya alam ini tidak aku akan ciptakan. Matahari tidak akan ada, bulan tidak akan ada, bintang-bintang tidak akan ada, langit bumi tidak akan ada, gunung ganang tidak akan ada, laut tidak akan ada, semua makhluk ini tidak akan ada kalau Allah Subhanahu wa taala tidak ingin ciptakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh alam ini wujud kerana berkat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bagindalah yang paling berhak untuk mendapat segala benda daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Patutnya bagindalah yang dapat segala-galanya. Tuan-tuan yang mulia, kalaulah sememangnya kejayaan kerana harta, kerana rumah yang besar, kerana kenderaan yang mewah, maka perkara ini patut ada di Madinah Munawarah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. بزرگو اگر دنیا کا مل جانا کوئی عزت کی اور شرافت کی علامت ہوتی، اب بتلاؤ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں عزت والا کون ہو سکتا ہے؟ اللہ اپنے نبی کو دنیا دے کر بھیجتا، مال دے کر بھیجتا، چیزیں دے کر بھیجتا، بڑھیا مکان اور بڑھیا کپڑے دے کر بھیجتا. لیکن بزرگو جب ہم نگاہ ڈالیں گے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پر، آپ کی سیرت مبارکہ پر، پتہ چلے گا یہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. کون ہے یہ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیوی ہے، امت کی ماں ہے، ہم سب کی ماں ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسم کھا کر فرماتی ہے دو دو تین تین مہینے گزر جاتے تھے، ہمارے گھر میں چولہا تک نہیں سی لگتا تھا. یہی مائی صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. بزرگوں فرماتی ہے، ہم نے اپنی پوری زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری اور حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی ہماری نگاہوں کے سامنے گزر گئی. مائی صدیقہ فرماتی ہے، اللہ کی قسم ہم نے اپنی پوری زندگی میں کبھی دو وقت پیٹ بھر کر روٹی نہیں کھائی. فرماتی ہے، دن میں اگر ہم نے کھا لیا ہے تو رات ہمارا فاقی کی اور بھوک کی حالت میں گزرتا تھا، اور رات کھا لیا ہے تو فرماتی ہے دن ہمارا بھوک کی اور فاقی کی حالت میں گزرتا تھا. لوگوں نے پوچھا، اما جان گزر بسر کیسے ہوتی تھی؟ فرماتی مائی صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کبھی تو 24 گھنٹے میں ہمیں ایک کھجور ملتی تھی کھانے کے لیے اور ایک پانی کا پیالہ ملا کرتا تھا. پوچھا کہ اما جان ایک کھجور سے کیا کام چلتا ہوگا، ایک پانی کا پیالے سے کیا ضرورت پوری ہوتی ہوگی؟ مائی صدیقہ فرماتی، اللہ کی قسم ہمیں اس کھجور کی قیمت کا پتہ اس دن چلا جس دن سے وہ ملنا بھی بند ہو گئی. فرماتی، ہم کھجور کو کھا لیتے تھے اور اس کے بیج کو منہ میں رکھ کر چوسا کرتے تھے. زندگی یوں گزری ہے بزرگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہی مائی صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مکان کی حالت کو بتلاتی ہے، ہمارا مکان کیسا تھا، آر سی سی کا، گرینائٹ کا، کانکریٹ کا، ماربل کا. فرماتی ہے، ہمارے مکان کی جو دیواریں تھیں وہ مٹی کی بنی ہوئی تھی اور چھت کھجور کے پتوں کا بنا ہوا. آگے فرماتی ہے، وہ مکان بھی اتنا تنگ تھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں تشریف فرما ہوتے، جب آپ گھر میں داخل ہوتے، مائی صدیقہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری نگاہوں نے دیکھا ہمارے مکان کی چھت وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک سے ٹکراتی تھی، چھت سر سے لگتی تھی. خود فرماتی ہے، اللہ کی قسم ہم نے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں کو طے کر کے گھڑی کبھی صندوق اور اٹھیچ اور الماری میں رکھا ہی نہیں. فرماتی، اس کی نوبت ہی نہیں آئی. بزرگوں، آدمی کے کپڑے صندوق اور اٹھیچ اور الماری میں رکھنے کی نوبت کب آتی ہے؟ جب کسی اللہ کے بندے کے پاس ایک سے دو، دو سے چار، چار سے چھ، آٹھ جوڑے ہو کپڑوں کے،
مائی صدیقہ فرماتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جوڑا تھا جس کو آپ استعمال فرماتے. وہ فرماتی ہے جب وہ میلا ہو جاتا اسی کو اتارا جاتا پھر اسی کو دھویا جاتا پھر اسی کو سکھایا جاتا اور اسی ایک جوڑے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اکثر زندگی گزاری ہے. کبھی ایسا بھی ہوا نماز کا وقت ہو چکا آپ کے دھلے ہوئے کپڑوں کے سوکھنے میں ذرا دیر لگ گئی, حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد کے مؤذن ہیں, در مبارک پر تشریف فرما ہوئے کہ اللہ کے رسول جماعت تیار ہے, لوگوں کو آپ کا انتظار ہے, آپ چلیے اور چل کر نماز پڑھائیے. مائی صدیقہ فرماتی ہے اللہ کی قسم حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ملک میں ان دو بھیگے ہوئے کپڑوں کے علاوہ کوئی تیسرا سوگا کپڑا نہیں تھا جس کو پہن کر آپ نماز ادا فرماتے. کیوں بزرگو؟ اللہ چاہتا تو اپنے نبی کے لیے جنت کا لباس دنیا میں نہیں اترواتا, اللہ چاہتا تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جنت کے کھانے دنیا میں نہیں کھلواتا. Tuan-tuan yang mulia, kalaulah kejayaan dalam makanan yang mewah, pakaian yang mewah, rumah yang besar, harta yang banyak, maka semua benda ini patutnya diperoleh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana tidak ada sesiapa yang lebih mulia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan mulia, benda-benda ini memang tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala dan bukan menjadi piawai kemuliaan dan kejayaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itulah apabila kita tengok lembaran kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah jalani kehidupan baginda. Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibu kita semua. Beliau adalah ummul mukminin, ibu kita semua. Beliau kata keadaan makan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kadang-kadang 2 bulan berturut-turut, 3 bulan berturut-turut, tak pernah sekalipun api dapur dinyalakan di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana memang tidak ada apa-apa makanan untuk dimasak. Ini keadaan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang tanya, Hazrat macam mana puan hidup? Dia kata, kami hidup dengan makan buah tamar dan minum air. Orang tanya macam mana boleh hidup dengan makan tamar dan buah air. Kadang-kadang dia kata hanya ada satu tamar saja. Satu tamar dimakan, kemudian lapar belum hilang lagi dengan hanya satu tamar, maka untuk legakan kelaparan biji tamar tu dihisap-hisapkan untuk melegakan kelaparan yang dialami. Aisyah radhiyallahu anha jawab, nilai satu tamar tu pun kami hanya tahu apabila yang sebiji tu pun kami tak dapat. Sebiji tamar sehari pun ada masanya dalam rumah Nabi tak dapat dimakan, tuan-tuan mulia, kerana tidak ada makanan di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah radhiyallahu anha kata, sepanjang saya hidup bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak pernah Nabi boleh makan 2 kali dalam 1 hari. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam dah boleh makan, dah dapat makan pada waktu tengah hari, maka pada malamnya kami pasti kebulur kerana tidak ada makanan untuk kami makan kali kedua dalam 1 hari. Ini keadaan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini keadaan makan minum keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang tanya tentang pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana Nabi simpan pakaian? Aisyah radhiyallahu anha kata, Nabi tidak ada peluang nak simpan pakaian baginda dalam mana-mana peti, dalam mana-mana almari. Tuan-tuan yang mulia, orang yang boleh simpan pakaian dalam almari, dalam peti, apabila dia ada 3, 4, 5, 6, 10 pasang pakaian, baru dia lah boleh gile-gilekan yang dia tak pakai, dia simpan dalam almari. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam, penghulu segala rasul, tuan-tuan yang mulia, kadang-kadang dalam kehidupan baginda hanya ada 1 pasang pakaian saja. Tuan-tuan yang mulia, pernah berlaku dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda imam, semayang jemaah azan telah dilaungkan. Bilal radhiyallahu anhu sebagai muadzin Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang ramai sudah datang menunggu jemaah untuk didirikan, tapi Nabi tak keluar-keluar untuk mengimami sembahyang. Maka Bilal radhiyallahu memberanikan diri datang jumpa, datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wahai Rasulullah, orang setelah lama menunggu untuk dirikan semayang, keluarlah cepat-cepat. Aisyah radhiyallahu anha tolong jawab, demi Allah, demi Allah, baginda tidak ada pakaian kecuali dua helai, kecuali sepasang yang masih basah lagi yang baru dibasuh. Untuk menunggu pakaian itu kering, baginda terpaksa keluar lambat. Kerana tidak ada pakaian lain untuk dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana keadaan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Daripada marmar ke, daripada granit ke, daripada apa tuan-tuan, rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Aisyah radhiyallahu anha bagi tahu, rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dinding rumah baginda hanya dibuat daripada tanah liat. Dan atap rumah baginda hanya daripada pelepah-pelepah tamar, daun-daun tamar. Dan Aisyah radhiyallahu anha bagi tahu keadaan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu rupa, sekiranya baginda masuk ke dalam rumah, saya tengok, saya nampak dengan mata kepala saya, kepala Nabi akan terkena atap rumah baginda sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, inilah keadaan kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling mulia sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah benda-benda dunia ada nilai di sisi Allah, menjadi piawai di sisi Allah untuk bagi kemuliaan dan kejayaan, pastilah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mula-mula sekali diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Buzurgo yahi mai Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha apne makan ki hayyat ko batlati hai. Hamara makan kitna bada tha, farmati apne makan ki lambai, apne makan ki chaudai ko batla rahi. Mai Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha farmati hai, main raat soyi bhi hua karti thi, aur Allah ke Habib sallallahu alaihi wasallam ka jab irada hota tahajjud ka, Allah ke nabi ki namaz ki niyat ban jati, और मैं आपके सामने सोई भी हुआ करती थी, इसलिए कि आपकी तो आदतें मुबारका थी, आप लंबी लंबी नमाजें पढ़ा करती थी, अक्सर और बेशतर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक पर वरम रहता था। माई सिद्दीका ने पूछा एक मर्तबा, अल्लाह के रसूल, आपके अल्लाह ने अगले पिछले सब माफ कर दिया, आप अपने को क्यों थकाते हैं, आप अपने को थकाते क्यों इतना कि ये आपके पैर अक्सर सूजे रहते हैं? जवाब में फरमाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आयशा, क्या मैं उस परवरदिगार का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं जिस अल्लाह ने मेरे अगले पिछले माफ कर दिए? तो आपकी आदतें मुबारका थी, आप लंबी लंबी नमाजें पढ़ा करती थी, आपका रुकू लंबा होता, आपके सजदे लंबे होते। माई सिद्दीका फरमाती है, एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लंबा सजदा किया, और सजदा इतना लंबा था कि मैं तो ये समझी कि शायद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब दुनिया में बाकी नहीं रहे, आप दुनिया से वफात पा गए। माई सिद्दीका फरमाती है, मैंने ख्याल करने लगी कि शायद मैं आज बेवा तो नहीं हो जाऊंगी। फरमाती है, मैं अपना जिगर पर हाथ रखकर बैठ गई कि अल्लाह ये क्या हो गया। फिर फरमाती है, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंगूठे को जरा सी हरकत दी, आपके अंगूठे में जब मैंने हरकत पाई, फिर मेरे को इत्मीनान हुआ कि नहीं, अभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात है। तो अल्लाह के नबी की आदत शरीफा थी। माई सिद्दीका फरमाती है, जब आधी रात गुजर जाती, आपकी तहज्जुद की नीयत बन जाती थी, और लंबी लंबी नमाजें आपकी। माई सिद्दीका फरमाती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सजदे में जाने की नौबत पेश आती, और हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू से फारिग होकर जब आप सजदे में जाना चाहते, आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से मेरे फैलाए हुए पैरों को यूं धक्का दे दिया करते थे। आगे फरमाती है, मैं अपने फैलाए हुए पैरों को अपने करीब कर लेती थी, और पैरों के करीब कर लेने के बाद जो खाली जगह सामने बचती थी, जो खाली जगह सामने निकलती थी, उस खाली जगह में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा फरमा करते थे। ये मकान की तंगी की हालत है। और फिर बुजुर्गों, ये तो आपकी अपनी जाती जिंदगी हुई, आपके आल औलाद का क्या, क्या दिया आपने अपने घर वालों को, अपने खानदान वालों को, आप क्या देकर गए? आदमी फिक्र करता है, सोचता है कि चलो भाई, अपनी जिंदगी तो गुजर गई, अपने बाल बच्चों का फ्यूचर, इनका मुस्तकबिल में क्या होगा? कोई ना कोई वो तरकीब स्कीम सोचता है, कोई तरकीब निकालता है बुजुर्गों, अपने बच्चों का मुस्तकबिल, अपने बच्चों का फ्यूचर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दिया अपने घर वालों को, आप क्या छोड़कर गए? ये हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज्यादा चहेती और लाडली बेटी, हुजूर को बड़ी अकीदत, बड़ी मोहब्बत हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से। कभी कभी आप हजरत फातिमा को देखकर फरमाते, ये फातिमा, ये तो मेरे जिगर का एक टुकड़ा है। हुजूर को बड़ी मोहब्बत थी हजरत फातिमा से। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मकान पर तशरीफ ले गए।
حضرت فاطمہ کا اس وقت نکاح ہو چکا تھا, آپ نے باہر سے اجازت مانگی اندر آنے کی, اپنی بیٹی کو نام لے کر پکارا, بیٹی تھی, اپنے ابا کی آواز کو پہچان لے, یہ تو میرے ابا ہے جو مجھ سے اندر آنے کی اجازت مانگتے. بیٹی نے کہا ابا جان آپ اندر تشریف لے آئیے. چلے آئی, کوئی نہیں, گھر میں اکیلی تنہا آپ کی بیٹی فاطمہ ہے, دوسرا کوئی نہیں, آپ اندر تشریف لے آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی فاطمہ ایک مہمان میرے ساتھ اور بھی آئے ہیں, حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ, وہ بھی اندر آنے کی اجازت مانگتے ہیں, کیا میں انہیں اپنے ساتھ تمہارے مکان میں لے کر داخل ہوں, انہیں اندر آنے کی اور اندر لانے کی اجازت ہے؟ بزرگو اندر سے بیٹی نے روتے ہوئے جواب دیا ہے اپنے ابا جان کو کہ ابا جان آپ کو تو اندر آنے کی اجازت ہے لیکن آپ کے ساتھ آئے ہوئے مہمان کو, آپ کے ساتھ لائے ہوئے مہمان کو اندر آنے کی اور اندر لانے کی اجازت نہیں ہے, اور وجہ اس کی یہ ہے ابا جان کہ آپ کی بیٹی فاطمہ کے پاس اتنا کپڑا یا پردہ و چادر نہیں کہ آنے والے مہمان سے پردہ کیا جا سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا زار و قطار اللہ کے نبی کی آنکھوں سے آنسو بہنے شروع ہو گئے, اور آپ نے اپنی چادر مبارک اور اندر اتار کر اندر بھیجا, اور پھر اس چادر کے ذریعے سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پردے کا انتظام کیا. یہ زندگیاں ہیں بزرگوں آپ کے گھرانے والوں کی, یہ مائی صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اندھایا مولیا عائشہ رضی اللہ عنہ memberitahu keluasan rumah baginda sallallahu alaihi wasallam, berapa luas rumah baginda. Keadaan tadi kita dah tahu, dindingnya daripada tanah, atapnya daripada pelepah tamak. Berapa luas tuan-tuan yang mulia? Aisyah radhiyallahu anha bagi tahu bahawa pada waktu malam menjadi kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berlalu separuh malam maka baginda akan sembahyang tahajud. Baginda akan bangun sembahyang dan sembahyang baginda panjang-panjang. Sehingga biasa kita dengar riwayat bahawa kaki Nabi akan bengkak sembab kerana panjangnya Nabi berdiri menunaikan sembahyang qiyamul lail. Tuan-tuan yang mulia, apabila Aisyah radhiyallahu anha tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, tidakkah Tuhan telah diampunkan dosa yang terdahulu, yang kemudian, semua sekali kalau ada, semuanya telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kenapa lagi susah-susahkan diri sehingga bengkak-bengkak, kebanyakan masa kaki Tuhan bengkak-bengkak sembab-sembab?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, "Wahai Aisyah, tidakkah patut aku jadi hamba yang bersyukur kepada Tuhan yang telah mengampunkan dosa aku yang kemudian dan yang terdahulu?" Tuan, ini keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda sembahyang panjang-panjang, tuan-tuan mulia. Rukuk baginda panjang, sujud baginda panjang, sehingga Aisyah radhiyallahu anha pernah bagi tahu bahawa sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sujud begitu panjang sehingga saya menyangka bahawa Nabi telah diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu panjang Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud sehingga sangka Nabi telah meninggal. Sehingga saya kata, Aisyah kata, "Adakah aku dah jadi janda, dah jadi balu?" Dia pegang jantung dia, dia pegang dada dia. Bimbangkan keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia cuba dekati Nabi dan dia cuba tarik, dia cuba pegang jari kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dia pegang jari kaki, oh, dia kata Nabi masih hidup lagi. Nak bagi tahu tuan-tuan, memang kesukaan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk sembahyang panjang-panjang. Tapi keadaan rumahnya, keluasan rumah Nabi tuan-tuan mulia berapa besar? Baginda dan Aisyah tidur bersama, apabila separuh malam berlalu baginda akan bangun untuk tunaikan sembahyang. Aisyah radhiyallahu anha masih tidur lagi. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam turun sujud, rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak cukup luasnya tuan-tuan mulia untuk satu orang tidur melunjurkan kakinya dan baginda boleh sujud dengan sempurna tanpa Aisyah heret kakinya, kecilkan badannya tuan-tuan mulia. Nabi sallallahu alaihi wasallam akan turun, akan gerakkan, akan pegang kaki Aisyah radhiyallahu anha. Bila begitu Aisyah sedar bahawa baginda telah turun untuk sujud, maka dia akan kecilkan badan, tarik kakinya, barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat tempat untuk sujud dalam sebuah rumah tuan-tuan mulia. Ini dia keluasan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beginilah Nabi lalui kehidupan baginda sehingga baginda wafat. Mungkin orang kata, "Tak apalah, saya susah macam ni, tak apa. Anak saya macam mana? Keturunan saya macam mana?" Semua orang fikir macam mana masa depan anak-anak dia, keturunan dia. Ini biasa orang fikir.
Cuba lihat pula macam mana keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana anak-anak Nabi punya kehidupan, tuan-tuan mulia. Tidak ada anak yang lebih disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada Fatimah radhiyallahu anha. Dialah jantung hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, keadaan rumah Fatimah macam mana? Setakat mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sediakan rumah untuk Aisyah radhiyallahu anha? Untuk Nabi sendiri tak apalah, hidup lebih kurang macam ni tak apalah, tapi untuk anak-anak yang biasa orang akan lebihkan anak-anak, sanggup susah sendiri tak apa asal anak senang. Baginda sallallahu alaihi wasallam paling sayang dengan Fatimah radhiyallahu anha. Dan baginda adalah yang paling baik dengan keluarganya, tuan-tuan mulia. Macam mana keadaan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sekatu masa Fatimah radhiyallahu anha telah berkahwin dengan Ali radhiyallahu anhu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin ziarahi beliau, pergi untuk lihat keadaan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa satu orang sahabat pergi ke rumah Fatimah radhiyallahu anha. Apabila Nabi bagi salam, Fatimah radhiyallahu anha dah tahu ini ayahanda sudah datang, maka dia bergegas untuk sediakan terus jawab salam baginda dan ajak silakan baginda untuk masuk ke rumahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta izin, "Fatimah, ayahanda datang dengan satu orang sahabat. Adakah boleh untuk ayahanda bawa beliau masuk bersama ke rumahmu?" Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya demikian. Tuan-tuan yang mulia, Fatimah radhiyallahu anha jawab, "Wahai Rasulullah, tuan, ayahanda saja boleh masuk ke dalam. Orang lain, lelaki ajnabi, tidak boleh dibawa masuk ke dalam." Rasulullah SAW tanya, "Kenapa?" Fatimah radhiyallahu anha kata, "Wahai Rasulullah, wahai ayahanda, saya tidak ada pakaian yang cukup untuk saya tutup aurat badan saya daripada lelaki ajnabi." Begitu sekali keadaan rumah, tidak ada langsir, tidak ada tirai, dan pakaian pun tak cukup nak tutup badan beliau daripada pandangan satu orang lelaki ajnabi sehingga boleh dia bawa ke dalam rumahnya. Ini keadaan puteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, Nabi SAW mendengar keterangan begitu daripada Fatimah radhiyallahu anha, Nabi pun terus menangis dan Nabi campakkan kain selendang yang baginda bawa untuk beliau tutupkan aurat beliau. Dan lepas itulah baru boleh bawa masuk Imran bin Hussein, sahabat yang datang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buzurgo, ye zindagiyan hain hamare Nabi sallallahu alaihi wasallam ki. Mai Siddiqa farmati hai, Allah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam ka aakhri waqt hai. Aap marzul wafat mein hain aur aap mere hujre mein hain, aur mere hujre ka ye haal hai logon ka tanta bandha hua hai. Log aa rahe hain Allah ke Nabi ki کا دیدار, اللہ کے حبیب کی زیارت, اللہ کے نبی کی بیمار پرسی, گھر میں لوگوں کا تانتا بندھا ہوا ہے, ہجوم ہے گھر میں. اور مائی صدیقہ فرماتے ہیں, میرے گھر میں اندھیرا چھایا ہوا تھا, چہرے سے چہرے کا پہچاننا مشکل, کون آیا, کس نے ملاقات کی, کون گیا, پتہ ہی نہیں چلتا تھا. مائی صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, میرے دل میں ایک بات آئی کہ کیوں نہ میں اپنی گھر کی چار دیواری میں کوئی چراغ روشن کر لوں تاکہ یہ آنے والے مہمان, آنے والا مجمع جو اللہ کے نبی کی بیمار پرسی کر کے نے آیا ہے, اللہ کے نبی کی زیارت چاہتا ہے, تو کم سے کم اتنا تو ہو جائے کہ چراغ کی روشنی میں یہ آنے والے اللہ کے نبی کا دیدار کرے, اللہ کے حبیب کی زیارت کرے. لیکن خود فرماتی ہے کہ ہمارے گھر کا یہ حال تھا, ہمارے گھروں میں جو کھانے پکا کرتے تھے ان کھانوں میں تیل نہیں ڈالا جاتا تھا, تو چراغ کے جلانے کے لیے ہمارے پاس تیل کہاں سے آتا. مائی صدیقہ فرماتی ہے, میں نے اپنی گھر کی چیزوں کو ٹٹولا تلاش کیا, ایک اوندا پڑا ہوا چراغ کسی زمانے کا مٹی کا وہ میرے ہاتھ لگ گیا. میں عائشہ فرماتی ہے, میں نے اس کو اٹھایا, اپنے دوپٹے سے صاف کیا, اور پڑوس میں ایک یہودی عورت رہا کرتی تھی, چراغ کو وہاں بھجوایا اور یہ کہلوا بھیجا, بہن تھوڑا سا تیل یا گھی یا چربی جو بھی تمہارے پاس ہو ادھار دے دو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت ناساز ہے, میرے گھر میں لوگوں کا تانتا بندھا ہوا ہے, لوگوں کا گھر میں ہجوم ہے اور اندھیرا ہونے کی بنا پر چہرہ پہچانا نہیں جاتا. فرماتی ہے, اللہ کی قسم ہماری گھر کی چار دیواری کے اندر اس دن چراغ جلا ہے جس دن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا چراغ بجھنے والا تھا. یہ زندگیاں بزرگوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی,
اور کوئی آپ حضرت کو سیرت سنانا واقعہ دورانا مقصد نہیں ہے بلکہ اللہ نے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ نورانی اور مبارک زندگی کو اس امت کے لیے ہمارے اور آپ کے لیے عبرت و نمونہ بنایا کہ یہ میری امت مجھ کو اللہ کا نبی جاننے والی مجھ سے محبت کا دعویٰ کرنے والی مجھ کو اللہ کا نبی ماننے والی یہ میری امت کئی دنیا کے اندر بڑھیا مکان کے بنانے کے چکر میں پڑ کر اپنے ایک بارش کے پیٹ بھرنے میں لگ کر اب کی من کی چاہتوں کے پورا کرنے میں لگ کر اپنی خواہشات کے پیچھے پڑ کر میری امت کئی اپنی آخرت کو ڈاؤ پہ نہ لگا دے یہ میری امت کئی موت کو نہ بھول جائے سکرات کو نہ بھول جائے قبر کو نہ بھول جائے آخرت کو نہ بھول جائے اللہ کے نبی کو اس کا غم تھا اپنی امت کا اس کا فکر تھا Tuan-tuan yang mulia, keadaan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah ke akhir hayat baginda, Aisyah radhiyallahu anha terangkan lagi. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah gering, sakit yang akan meninggal dunia, akan wafat. Maka kerana cintakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ramai orang yang datang ziarah ingin melihat wajah Nabi, ingin tanya khabar Nabi, jarah Nabi, tanya hal baginda. Maka keadaan rumah yang sempit, kemudian apabila malam gelap gelita, sehingga Aisyah radhiyallahu anha kata keadaan rumah sehingga satu sama lain tak dapat jam siapa yang ada di hadapan kerana kegelapan malam. Tapi orang datang untuk ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Aisyah radhiyallahu anha terfikir, kenapa aku tidak nyalakan pelita? Kemudian dia rasa memang perlu untuk nyalakan pelita, tapi dia fikir-fikir, apa benda yang ada dalam rumah? Tidak ada minyak, tidak ada lemak, tidak ada minyak sapi, tidak ada apa-apa yang dia boleh gunakan untuk nyalakan lampu, untuk nyalakan pelita. Keadaannya begitu lapar, begitu kebuluh, sehingga kalau ada minyak pun dia akan guna dulu untuk makan. Ni untuk masakkan makanan pun mereka tak dapat masukkan minyak dalam makanan-makanan kalau dapat masak pun. Ini kan pula nak nyalakan pelita. Ini yang dia sedar kemudian. Kemudian dia cuba cari sesuatu dalam rumahnya. Guna tangan dia gerak-gerakkan tangannya, dia dapat satu pelita lama. Satu pelita lama yang dibuat daripada tanah, tempat untuk nyalakan api. Kemudian dia teringat ada jiran dia yang mungkin ada minyak sapi untuk dinyalakan, untuk guna nyalakan lampu pelita. Maka dia hantar orang untuk minta daripada jiran sebelah, dapatkan daripada jiran sebelah supaya boleh dinyalakan lampu, dinyalakan pelita dalam keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit, gering, dan orang ramai datang untuk ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah radhiyallahu anha kata, dalam rumah kami hanya pada kali itulah yang pelita dapat dinyalakan pada malam yang Nabi pelita yang Allah Subhanahu wa taala hantar untuk menerangi alam ni akan dihembus, akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya itu sekali saja pelita dapat dinyalakan dalam rumah Aisyah radhiyallahu anha, rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan mulia, inilah keadaan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, tujuan diceritakan perkara-perkara ini bukanlah sekadar nak ceritakan kisah, nak ceritakan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi semua kisah-kisah ini diceritakan di hadapan tuan-tuan adalah supaya kita semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil pengajaran daripada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Janganlah kita menjadi orang yang begitu sekali pentingkan dunia dalam kehidupan kita kerana nak bina banglo yang besar-besar, kerana nak fikir untuk perut kita yang satu jengkal, kerana nak dapatkan kereta yang hebat-hebat, kerana nak dapat harta yang banyak-banyak, kita lupa mati, kita lupa akan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita lupa akan kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita lupa akhirat, kita lupa padang mahsyar, kita lupa akan berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. اس لیے کہ بزرگو اصل مسئلہ اس امت کا مکان کا دو وقت کے پیٹ بھرنے کا تن چھپانے کے لیے کپڑوں کے جوڑوں کا نہیں ہے یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے بزرگو بلکہ میرا اور آپ کا اصل مسئلہ وہ آخرت کا ہے سکرات کا ہے موت کا ہے قبر کا ہے ہم کو آپ کو کیا پتا بزرگو آدمی کس حال میں دنیا سے جائے گا کون جل کر مرے گا کون ڈوب کر مرے گا کون ایکسیڈنٹ کی موت مرے گا کون دوا خانوں میں یہ رگڑتا ہوا مرے گا
اور بزرگ کو تسبیح ہاتھ سے پہلے چھوٹے گی یا دم پہلے نکلے گا یا گاڑی منہ سے نکلے گا اور دم ٹوٹے گا اللہ ہی بہتر جانتا ہے. ہم کو تم کو کیا پتا آدمی کس ہاتھ میں دنیا سے جائے گا, اور سارا دار و مدار انسان کے خاتمے پر ہے. یہ اللہ کا بندہ زندگی بنا کر گیا, ایمان کے ساتھ گیا, اعمال کے ساتھ گیا, اس کا بیڑا پار ہے. اور اگر یہ بےمانی کی موت مرا اللہ کی قسم صدیاں گزر جائے گی, کسی نبی کی سفارش بھی اس کے حق میں کام نہیں آئے گی. Jadi tuan-tuan yang mulia, oleh kerana itu, untuk cari baju, pakaian sehingga kita boleh tutup badan kita, untuk cari makanan sehingga boleh penuhkan perut kita, untuk cari apa-apa keperluan dunia, bukan masalah kita sebenarnya tuan-tuan mulia. Bukan masalah kita tuan-tuan mulia. Masalah kita adalah masalah akhirat yang kita akan tempuh. Inilah masalah kehidupan kita yang sebenarnya tuan-tuan mulia. Sebab maut tidak tahu dia akan datang bila, dalam keadaan mana dia akan datang. Tidak ada jaminan, tiada siapa-siapa yang akan ada jaminan tentang maut tuan-tuan mulia. Adakah setelah kita dapat sempurnakan tasbih kita, maut akan datang? Adakah baru start kereta terus accident terus mati? Tuan-tuan mulia, tidak ada siapa yang boleh jamin tentang mati tuan-tuan mulia. Tapi tuan-tuan mulia, siapa-siapa yang mati dalam keadaan iman, dah bawa amal jumpa Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan mulia, orang yang paling berjaya sekali. Sebaliknya, siapa-siapa yang mati tanpa iman, tanpa amal, walaupun berkurun berlalu, tidak ada Nabi yang boleh tolong selamatkan dia, bagi syafaat pada dia untuk selamatkan dia daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Buzurgo, asal masalah itu akhirat kah? Ye dunia kya hai? Lakho karodo insano ki to guzar gayi, aur lakho karodo ki is waqt to guzar rahi hai. Aur jis din hamari aur aapki aankhein band ho jayegi, lakho karodo insano ki guzar jayegi. اس کو تو ہر حال میں گزرنا ہی. آپ نکاح ڈالو, کتنے اللہ کے بندے دنیا میں آپ کو ایسے ملیں گے, ان کے پاس رہنے کا کوئی مکان نہیں ہے, راستوں پر, فٹ پاتھ پر, آپ بزرگوں چوراہوں پر ان کی زندگیاں کھپ جاتی ہے, گزر جاتی ہے. بہت سے اللہ کے بندے آپ نکاح ڈالو, پتا چلے گا بزرگوں ان کے پاس دو وقت کھانے کا کوئی انتظام نہیں ہے, مل گیا تو کھا لیتے ورنہ بھوکے رہتے. کتنے اللہ کے بندے دنیا میں آپ کو ایسے ملیں گے جن کے پاس پہننے کے لیے ڈھنگ کا کپڑا تک نہیں, زندگیاں تو ان کی بھی گزر رہی ہے. اس کو تو ہر حال میں گزرنا ہی گزرنا ہے. مسئلہ دنیا کی زندگی کا نہیں ہے بزرگو, اصل مسئلہ تو سکرات کا ہے. کیا پتا یہ ایمان والا ایمان کی حالت میں دنیا سے جائے گا یا بے ایمانی کی موت جائے گا, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اور مستقل گھاٹیاں انسان کی جس سے اس کو گزرنا ہے. یہ نہیں کہ بزرگو ایک مرتبہ آدمی کی موت آ گئی اس کا میٹر کلوز ہو گیا. اللہ کی قسم میٹر کلوز نہیں ہوا, میٹر اسٹارٹ ہوا ہے ابھی تو. اصل زندگی تو موت سے شروع ہوگی, سکرات سے شروع ہوگی اصل زندگی, اور اس کے خاتمے پر سارا دار و مدار اس کی آخرت کا. ایمان کے ساتھ گیا تو بیڑا پار, اور بے ایمان کی موت مرا, بڑے سے بڑے نبی کی سفارش بھی اس کے حق میں کام نہیں آئے گی. اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی اپنے کو بنانے کے لیے دی ہے, ہم گزارنے کے لیے نہیں آئے ہیں. یعنی تو آتا ہے مولیا, کہ دنیا نہیں دیا akan terus berlalu. Dah berjuta bilion manusia yang telah berlalu dalam kehidupan dunia ini tuan-tuan mulia. Dan bilion manusia sedang melalukan, sedang berjalan kehidupan dia. Dan bilion lagi akan datang yang akan lalukan kehidupan dia. Memang kehidupan ini dia akan berlalu tuan-tuan mulia. Dalam apa keadaan sekalipun. Satu orang di rumah pondok pun kehidupan dia berlalu. Yang tinggal bawah jambatan di rumah tinggal pun kehidupan dia berlalu. Yang tidak ada makanan, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Kalau tidak ada makanan dia kebuluh pun kehidupan dia berlalu tuan-tuan mulia. Memang untuk siapa-siapa pun dalam dunia ni, dia datang, dia akan berlalu dalam kehidupannya dunia ini. Jadi kehidupan dunia ni bukan jadi masalah kita tuan-tuan mulia. Bukan masalah kita. Tapi masalah kita macam mana kita nak hadapi sakaratul maut tuan-tuan mulia. Macam mana kita nak hadapi kehidupan akhirat. Tuan-tuan yang mulia, kehidupan kita yang hakiki, kehidupan kita yang sebenar bermula daripada sakaratul maut kita tuan-tuan mulia. Bukannya dah tutup mata habis, meter kita dah tutup. Bukan tuan-tuan mulia, bukan begitu. Sebaliknya tuan-tuan mulia, mata kita dah tutup, barulah bermula kehidupan kita yang sebenarnya tuan-tuan mulia. Oleh kerana itulah tuan-tuan mulia, kehidupan yang begini besar nilainya, begini berharga, kena dibina, kena dipenuhkan. Siapa-siapa yang telah mati dengan iman, dengan amal, dialah yang akan selamat. Tapi tuan-tuan mulia, siapa-siapa yang mati tanpa iman, siapa-siapa yang mati tanpa amal, sebesar-besar Nabi pun tak mungkin dapat selamatkan dia tuan-tuan yang mulia. Bunyat tu bersungguh yang ini. Allah ka din, iman, amal. اور دین کہتے ہیں کہ اس کو 24 گھنٹے کی زندگی کا نام دین ہے. ہم دھوکے میں ہم نے نماز کو صرف دین سمجھ لیا,
रोजा रखे आदमी तो समझता है बड़ा दीनदार हो गया है, हज करके आ गया समझता है बड़ा दीनदार। अरे बुजुर्गो, दीन तो 24 घंटे की जिंदगी का नाम है। हाँ, 24 घंटे की, इसके खाने में, इसके कमाने में, इसके सोने में, इसके जागने में, 24 घंटे की जिंदगी का नाम दीन है। हर हर अमल में अल्लाह के हुक्मों को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर पूरा करने का नाम दीन है। और हम कुर्बान जाए, अल्लाह ने इस उम्मत को ऐसे शानदार नबी अता फरमाए बुजुर्गों, जिन्होंने अपनी उम्मत को सर के बालों की मांग निकालने से लेकर कंघी करने से लेकर पैरों के जूता पहनने का तरीका तक बताया। एक एक चीज को अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत पर खोला है। और अल्लाह को मेरा आपका तरीका पसंद नहीं है, अल्लाह को तो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका पसंद है। अल्लाह ने इज्जत, अल्लाह ने नजात, अल्लाह ने सरबुलंदी, अल्लाह ने हालात का साजगार होना, अल्लाह ने मसाइल का हल, सब कुछ को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके में रखा है। अल्लाह खुद कह रहा है अल्लाह आवाते रसूल, ए हमारे बंदो, हमारी मानो और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानो। इस मानने पर अल्लाह मेरे को तुमको देगा क्या, मिलेगा क्या बुजुर्गो, हमारा कौन सा भला होने वाला। अल्लाह फरमा रहे वइन तुतीउ तहतदू, अगर तुम इताअत करोगे हम तुम्हें हिदायत की दौलत से मालामाल कर देंगे। और कहीं तो अल्लाह फरमा रहा है मैं युतीअल्लाह व रसूलहू फकत फादा फौजन अजीमा, जो हमारी मानता है, हमारी इताअत करता है और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल चलता है, हम अपने उस बंदे को बहुत बड़ी कामयाबी तक पहुंचाते हैं। बुजुर्गो, अल्लाह जिसको कामयाब कर दे, अल्लाह की कसम उसका तो बेड़ा पार हो गया, उसकी तो निकल पड़ी। असल कामयाब तो वो है जिसको अल्लाह कामयाब कर दे। तो कामयाबी अल्लाह ने इताअत में रखी, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके में रखी। दीन इसका नाम है बुजुर्गो, 24 घंटे की जिंदगी, हमारी कमाई, हमारे घरों की शादी भी या हमारे घरों की बच्चों की रुखसती, एक मुसलमान उसकी जिंदगी, उसकी उसकी बुजुर्गों शब और रोज के मामूला 24 घंटे के सब के अंदर अल्लाह के हुक्म और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके का नाम दीने। ये दावत की मेहनत, ये तबलीग की मेहनत, ये अल्लाह के रास्ते की नकलो हरकत, ये चिल्ले की जमात, ये 4 महीने की जमात, इन सब का पूरा निचोड़, पूरा खुलासा यही है कि अल्लाह का दीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ पूरी हकीकत के साथ जिंदगियों के अंदर उतर जाए। अल्लाह ने आलमी सत्य पर हजरत से काम लिया। लोगों ने हजरत से पूछा, जब हजरत ने काम शुरू किया, हजरत आप चाहती क्या इस काम के रास्ते से, कोई पार्टी बन जाए, कोई ग्रुप तैयार हो जाए, चाहती क्या है आपने जो दावत तो तबलीग का काम शुरू किया। हजरत ने जवाब में फरमाया, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, न मेरे को मुल्क चाहिए, न मेरे को माल चाहिए, न मेरे को ओहदा चाहिए, न मेरे को कुर्सी चाहिए, मैं तो ये चाहता हूँ हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को दीन के जिस मकाम पर छोड़कर दुनिया से पर्दा फरमा गए, ये उम्मत दोबारा उस मकाम पर आ जाए। वो मकाम क्या था बुजुर्गो, ताजिर तिजारत में दीनदार, खेती बाड़ी वाला खेती बाड़ी में दीनदार, मेहनत मजदूरी करने वाला मेहनत मजदूरी के नक्शों में दीनदार, चारों तरफ इताअत ही इताअत और फरमा बरदारी ही फरमा बरदारी थी, दीन के नतीजे में, दावत के नतीजे में। Jadi tuan-tuan yang mulia, yang menjadi asas di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk bagi kemuliaan dan kejayaan ialah agama Allah Subhanahu wa taala. Kita kena usaha agama yang sempurna datang kehidupan kita. Apa yang dikatakan agama? 24 jam kehidupan kita berdasarkan perintah Allah, cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah agama tuan-tuan mulia. Agama bukan hanya semayang. Kita dah menyangka bahawa agama apabila kita dah dapat jaga semayang, kita masya-Allah orang lebay besar dah. Kalau balik haji, kita sangka kita lah orang paling lebay sekali di kampung kita, dah balik daripada haji orang panggil kita haji. Bukan tuan-tuan mulia, bukan hanya itu agama, tapi agama ialah seluruh kehidupan kita 24 jam semua sekali, setiap amalan, setiap perbuatan dalam seluruh cabang kehidupan kita 24 jam ada tuntutan Allah, ada perintah Allah, ada cara Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita kena sempurnakan. Dalam agama yang macam inilah tuan-tuan mulia ada jaminan kejayaan dan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan mulia, kita kena bawa kehidupan kita pada cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala kurniakan pada kita, hantarkan pada kita Nabi yang begitu agung di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, yang datang bagi tahu setiap amalan daripada kehidupan macam mana kita nak buat dia jadi agama. Daripada cara nak sikat rambut di kepala sampai cara nak pakai kasut di kaki, seluruh tubuh badan kita punya pergerakan ada contoh tauladannya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam tu sekali Allah Subhanahu Wa Taala hantar Nabi untuk bagi tahu agama yang sempurna pada kita tuan-tuan mulia. Dan dalam sunnah Nabi lah ada kemuliaan, ada keselamatan, ada kasih sayang, ada pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya ada dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita amal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang kita akan dapat? Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu Wa Taala kata wa in tuti'uhu tahtadu.
Sekiranya kamu semua taat pada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka nescaya kamu akan dapat petunjuk hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi yang kita akan dapat apabila kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allah Subhanahu wa taala kata, "Wa man yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Siapa yang taat pada Allah dan taat pada Rasul, sesungguhnya dia telah berjaya dengan satu kejayaan yang agung. Ini dia yang kita akan dapat apabila kita bentuk kehidupan kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu tuan-tuan, usaha kena dibuat. Ya, kena fikir, kena usahakan supaya agama perintah Allah dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup dalam kehidupan kita tuan-tuan. Hidup dalam kehidupan orang Islam, dan inilah khulasah parti yang kita hendak daripada usaha dakwah ni tuan-tuan. Semua amalan-amalan dakwah daripada keluar 4 bulan, daripada 40 hari, 3 hari, 5 amal, semua sekali amalan-amalan dakwah tuan-tuan mulia, tujuannya maksudnya adalah macam mana supaya agama yang sempurna, semua perintah Allah, semua sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup dalam diri seorang Islam tuan-tuan mulia. Oleh kerana itulah Maulana Ilyas rahmatullah alaih telah mulakan usaha ini, dan beliau sungguh-sungguh inginkan supaya orang keluar jalan Allah, orang buat usaha dakwah ni. Apabila tanya hazrat, kenapa tuan sungguh-sungguh suruh orang semua keluar jalan Allah Subhanahu wa taala? Apa yang tuan nak daripada usaha ini? Maulana Ilyas rahmatullah alaih jawab, daripada usaha ini tidaklah saya inginkan kerajaan, tidaklah saya inginkan harta, tidaklah saya inginkan pangkat, tidaklah saya inginkan kursi. Demi Allah, demi Allah, daripada usaha ini saya nak agama dalam umat dapat ditingkatkan kembali sehingga capai tahap agama yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari wafatnya baginda tuan-tuan mulia. Ini yang dikehendaki daripada usaha dakwah ni tuan-tuan mulia. Oleh kerana itu tuan-tuan mulia, semua amalan-amalan dakwah ni kita nak hidupkan supaya apa tuan-tuan mulia? Supaya dalam kehidupan peniaga ada agama dalam kehidupan peniaga. Dalam kehidupan petani ada agama dalam kehidupan petani. Dalam kehidupan buruh ada agama dalam kehidupan buruh. Dalam kehidupan seorang bapa ada agama dalam kehidupan seorang bapa. Dalam semua kehidupan bidang-bidang dalam masyarakat hidupnya agama semua sekali. Ini yang dikehendaki daripada usaha ni. تو بزرگو آخرت کے بننے کا معیار اللہ نے دین ایمان اور اعمال کو بنایا ہے دین 24 گھنٹے کی زندگی کا نام اور ایمان وہ تو ایک اندر کی کیفیت کا نام ہے کہ آدمی کے دل کے اندر یہ بات اتر جائے کہ میرے مسئلے کا اللہ کے قبضے قدرت میں ہے زندگی اور موت کا مالک اللہ ہے نفع نقصان کا مالک اللہ ہے بنانے بگاڑنے والی ذات اللہ کی عزت و ذلت کا مالک اللہ اور جو کچھ کرتے ہیں اللہ کرتے ہیں جو کچھ ہوتا ہے اللہ ہی کے کرنے سے ہوتا ہے یہ اندر کا وجدان بنے بزرگوں اس لیے کہ زبان کے بول کو ایمان کا بول تو ہم کہہ سکتے لیکن اس کو ایمان نہیں کہا جا سکتا اس لیے کہ جب تک وہ اپنی حقیقت کے ساتھ اندر میں نہ اتر جائے کیوں بزرگوں اللہ کی یہاں زبان کے بول کی کوئی قیمت نہیں اللہ یہ دیکھے گا اندر میں کیا اترا ہوا ہے اس لیے دیکھو اقرار باللسان کے ساتھ تصدیق بالقلب کو ذکر کیا ہے زبان کا کیا اعتبار کس کے سامنے کیا بولے گی اس کا کوئی بھروسہ نہیں وہ تو ایک اندر کے مایا کے تیار ہونے کا نام ہے اللہ کی وحدانیت اللہ کی عظمت اللہ کی رفعت اللہ کی بزرگی اللہ کی بڑائی اللہ کا ڈر اللہ کا دھیان اللہ کا خوف اپنی پوری حقیقت کے ساتھ دل کے اندر اتر جائے اور بزرگو اللہ بھی تو یہی چاہتا ہے اپنے بندوں سے یہ ہمارے بندے ہم کو پہچانے ہم کون ہیں اللہ نے اپنے تعارف کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا جاؤ جا کر بتلاؤ ہم کس قدرت و طاقت کے مالک ہیں اللہ نے لاکھ سوالات انبیاء کو بھیجا اپنے تعارف کے لیے اور خود اللہ فرما رہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ہم نے جنات اور انسانوں کو اپنی معرفت کے لیے پیدا کیا ہے یا مفسرین ليعبدون سے مراد ليعرفون فرماتے ہیں اللہ فرما رہا ہے یہ ہم کو پہچانے اور اللہ اپنا تعارف چاہتا ہے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام سے کہا یا موسیٰ اننی انا اللہ اے موسیٰ پرمیشور ہمیں خالق اور مالک ہمیں پالنہار ہمیں لا الہ الا انا اے موسیٰ کوئی نہیں ہمارے علاوہ حاجت روائی کرنے والا مشکل کشائی کرنے والا تمہاری ضرورتوں کا پورا کرنے والا تمہارے حالات کو سازگار بنانے والا تمہاری پریشانیوں کو دور کرنے والا تمہارے مسائل کو حل کرنے والا بزرگو اللہ کا غیر چاہے کسی شکل کا کیوں نہ ہو اللہ کی قسم وہ اللہ کا غیر ہے چاہے کتنی بڑی کیٹیگری کا کیوں نہ ہو وہ اللہ کا غیر ہے بزرگو میری تمہاری ضرورتوں کو وہ جانتا تک نہیں ارے پورا کیسے کرے گا ضرورتوں کے پورا کرنے والی ذات تو اللہ کی یقین کا سرمایہ اندر میں اتر جائے اس لیے کہ زبان کے بول کا کوئی بھروسہ نہیں
آدمی کے موت پر جو زبان کھلے گی بزرگوں, جب وہ بولے گا وہ یقین کی بنیاد پر بولے گا, اس کی معلومات کی بنیاد پر زبان نہیں چلے گی اس کی. اگر یقین بنا ہوا ہے مرتے مرتے اللہ کی وحدانیت کو کہتا ہوا یہ دنیا سے جائے گا, قبر میں جو زبان اس کی کھلے گی فرشتے پوچھیں گے اے اللہ کے بندے ارے تیرا رب کون ہے, تیرا خالق اور مالک کون ہے, یہ معلومات کی بنیاد پر نہیں بولے گا, وہاں بھی یقین کی بنیاد پر بولے گا. تو بنیاد اندر کی مایا کا تیار ہو جانا ہے, اور اللہ یہی چاہ رہا ہے ہمارے اپنے بندوں سے, یہ ہمارے بندے ہم کو پہچانے کہ کرنے دھرنے والی ذات اللہ کی ہے, اور جو کچھ کرتے ہیں اللہ کرتے ہیں, اور جو کچھ ہوتا ہے اللہ ہی کے کرنے سے ہوتا ہے. اللہ مختلف راستوں سے اپنا تعارف کروا رہا ہے اپنے بندوں سے, اے ہمارے بندوں ہم کو پہچانو ہم کس قدرت و طاقت کے مالک ہیں. کئی فرمایا انتم تخلقون ام نحن الخالقون, اے ہمارے بندوں پیدا تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں. بزرگوں میاں بیوی کا ملنا سبب کا درجہ ہوتا ہے, اندر اولاد کون پیدا کرتا ہے؟ اگر آدمی سبب ہی کو سب کچھ سمجھ لے, اللہ کی قسم آپ نگاہ ڈالو آپ کے ملیشیا کوالالمپور میں بے شمار مرد ایسے آپ کو ملیں گے جنہوں نے سبب اختیار کیا ہوا, 10 سال ہو گئے 20 سال ہو گئے ایک چوہے کا بچہ پیدا نہیں کر سکے. دینے والی ذات تو اللہ کی ہے, وہ چاہے جس کو دیتا چلا جائے اور جس پر چاہے بریک لگا دے, اس کو کون پوچھنے والا. اللہ کہہ رہا ہے ہمارے بندو انتم تخلقون و ہم نحن الخالقون, پیدا تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں. میاں بیوی کا ملنا سبب کا درجہ ہوتا ہے, اندر اللہ اولاد پیدا کرتا ہے. اللہ کہہ رہا ہے وہ کون سی طاقت ہے جو باپ کے صلب سے منی کے قطرے کو منتقل کرتی ہے ماں کے رحم کے اندر, اور جب یہ منی کا قطرہ ماں کے رحم میں پڑتا ہے بزرگوں, اور اللہ کو جب اسے پروان چڑھانا ہوتا ہے اللہ ان منی کے قطروں پر فرشتوں کو مقرر کرتا ہے یہ اس کی حفاظت کرے, وہ فرشتہ اس منی کے قطرے کی حفاظت کرتا ہے, اور اللہ اس قطرے کو بڑھا کر مزگا بناتا ہے, اس کو پھر گوشت کا لوتھڑا بناتا ہے, اور پھر اس میں ہڈی ہے پسلی ہے دل ہے دماغ ہے تلی ہے اوجڑی ہے گردہ ہے مسانہ ہے, یہ ناک یہ آنکھ یہ کان ساری چیزیں اللہ اپنی قدرت سے ماں کے پیٹ میں فٹ کرتا چلا جاتا ہے. اللہ فرما رہے ہمارے بندو پیدا تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں. Tuan-tuan yang mulia, sememangnya yang menjadi asas kejayaan dan kemuliaan ialah agama. Dan asas agama itu ialah kaifiat dalaman kita, tuan-tuan mulia. Kaifiat hati kita, kaifiat sanubari kita, kaifiat kalbu kita, tuan-tuan mulia. Yakin kita pada Allah Subhanahu Wa Taala yang membentuk agama kita, tuan-tuan mulia. Kita yakin bahawa yang melakukan segala-galanya hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala tak boleh buat apa-apa. Tuan-tuan mulia, yang dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala hakikat iman, bukannya hanya lafaz iman, percakapan iman, lafaz iman, hanya lafaz iman tuan-tuan mulia. Dia bukannya iman, dia bukannya hakikat iman. Oleh kerana itulah iman dikatakan bahawa iqrarul bil lisan wa tasdiq bil jinan, diikrarkan diakui dengan lidah dan ditasdikkan dibenarkan dengan hati, itu baru dinamakan iman tuan-tuan mulia. Oleh kerana itu tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu Wa Taala nak pandang kaifiat hati kita, kaifiat kalbu kita, sanubari kita tuan-tuan mulia. Macam mana keyakinan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala yang buat segala-galanya hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, betapa hebat pun dia, betapa besar pun dia, dia adalah tetap selain daripada Allah. Dia bukan Allah, dia bukan Tuhan, dia tak boleh nak buat apa-apa. Allah Subhanahu Wa Taala dia lah yang segala-galanya. Dia yang menyelesaikan segala masalah kita, dia yang menunaikan segala hajat kita, dia yang melakukan segala-galanya. Segala-galanya dibuat oleh Allah. Dialah yang maha kuasa, dialah yang maha agung, dialah yang maha hebat. Allah Subhanahu Wa Taala nak tengok dalam hati kita, biar ada takwa pada Allah, biar ada takut pada Allah, biar ada harap pada Allah, biar ada cinta pada Allah, biar ada rindu pada Allah, biar ada sayang pada Allah, biar ada sifat sanggup korban untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang menjadi intipan Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati kita tuan-tuan mulia. Allah Subhanahu Wa Taala nak hati kita kosong daripada segala sesuatu selain daripada Allah. Kerana selain daripada Allah, betapa hebat pun dia, betapa besar pun dia, dia tetap selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bukan Allah, dia tak boleh buat apa-apa. Yang menunaikan hajat hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menyelesaikan masalah hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada Allah, betapa hebat pun dia, betapa besar pun dia, bukan kata dia boleh tunaikan hajat, hajat kita pun dia tak tahu pun tuan-tuan mulia. Tahu pun tak macam mana dia boleh tunaikan hajat kita tuan-tuan mulia. Dia makhluk tuan-tuan mulia.
Jadi yang Allah Subhanahu Wa Taala nak daripada kita ialah Allah Subhanahu nak supaya kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala utus 124,000 anbiya alaihimussalatu wassalam datang ke atas muka bumi untuk memperkenalkan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk bagi tahu tentang kudrat Allah, untuk bagi tahu tentang kebesaran Allah, keagungan Allah, kehebatan Allah, kekuasaan Allah, apa yang dia boleh buat. Ini semua diterangkan oleh anbiya alaihimussalatu wassalam. Dan sememangnya tuan-tuan mulia, Allah Subhanahu Wa Taala nak daripada kita makrifatullah, supaya kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita tahu siapa Allah, supaya kita tahu betapa hebatnya Allah, betapa agungnya Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali semata-mata untuk mengenali aku. Ulama tafsir kata liya'budun maknanya ialah liya'rifun, supaya manusia semua sekali kenal siapa aku, betapa hebatnya aku. Ini kata-kata Allah Subhanahu. Allah nak kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memperkenalkan diri dia dengan berbagai-bagai cara, tuan-tuan mulia. Allah Subhanahu sendiri dalam Quran dakwah kita, bagi tahu pada kita betapa hebatnya dia. Dia memperkenalkan diri dia. Dia kata, "Antum takhluqunahu am nahnul khaliqun?" Wahai manusia, adakah kamu yang menciptakannya ataupun kami yang menciptakannya? Bayi yang lahir, siapa yang ciptakan? Mak bapaknya yang ciptakan ataupun Allah Subhanahu Wa Taala? Tuan-tuan yang mulia, pertemuan mani lelaki dengan telur satu orang perempuan hanyalah asbab semata-mata, tuan-tuan mulia. Tak lebih daripada itu. Yang menciptakan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mani daripada lelaki pun diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Telur daripada perempuan pun diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang bagi mereka bertemu pun Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas mereka bertemu, Allah Subhanahu Wa Taala hantar malaikat untuk jaga benda tadi sehingga dia boleh berkembang daripada mani dan telur jadi nutfah, jadi alaqah, jadi mudghah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala yang bentuk jadi jantung, jadi hati, jadi limpa, jadi perut, usus besar, usus kecil, jadi ginjal, jadi kaki, tangan, mata, kepala, telinga, rambut, semua Allah yang buat, tuan-tuan yang mulia. Betapa hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala yang buat segala-galanya. Allah Subhanahu Wa Taala tanya kita, "Antum takhluqunahu am nahnul khaliqun?" Kamu ke yang ciptakannya atau kami yang ciptakannya? Yang ciptakan ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala nak suami isteri berpuluh anaknya, tuan-tuan mulia, kalau Allah angkat break, tarik break, tuan-tuan mulia, 10 tahun kahwin, 20 tahun kahwin, seorang anak kecil pun tak lahir, tuan-tuan mulia. Sebab yang bagi anak ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Segala-galanya dalam genggaman Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala terangkan, bagi tahu tentang kekuasaannya dalam Al-Quran supaya kita semua kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, yang jadi tilikan Allah Subhanahu Wa Taala ini ialah hati kita. Dan inilah yang akan kita dapat gunakan untuk jawab soalan Allah Subhanahu Wa Taala nanti besok di dalam kubur, tuan-tuan. Apabila ditanya siapakah Rabb kamu, bukan maklumat yang ada dalam otak kita yang boleh jawab, tuan-tuan mulia, tapi keyakinan hati kita yang telah diusahakan dalam kehidupan dunia ini, yang telah masuk menjunam dalam hati kita keyakinan tentang Allah Subhanahu Wa Taala, itulah yang akan mendorong kita untuk jawab, "Rabb saya ialah Allah Subhanahu Wa Taala." بزرگو اللہ کے خزانے بھی بے شمار ہیں. اللہ نے کبھی اس کا اعلان نہیں کیا ہمارے بندو روزانہ لاکھوں کروڑوں بچے ہم کو دنیا میں بھیجنے ہیں, ہمارے پاس آنکھوں کا اسٹاک ختم ہو گئے, اب جتنے بندے دنیا میں بھیجیں ہم بغیر آنکھوں والے بھیجیں گے, تم آرٹیفیشل نقلی آنکھ لگا کر اپنا کام چلاؤ. حالانکہ اللہ کر سکتے, لیکن اللہ کی یہ بزرگو قدرت تو ہے لیکن اللہ کی عادت نہیں ہے. ہاں کبھی کبھی اللہ اپنی قدرت بتلانے کے لیے آپ بزرگوں دو پیر کے بجائے آپ بزرگوں تین پیر بنا دیے, دو ہاتھوں کے بجائے چار ہاتھ بنا دیے. اللہ کر سکتا ہے, اللہ کی قدرت سے کوئی چیز بائج نہیں ہے بزرگوں. ہر چیز کے خزانے اللہ کی یہاں بے شمار ہیں, اور اللہ یہی سمجھانا چاہ رہے اپنے بندوں کو کہ تو ہم کو جانو, ہماری قدرت کو ہم تم تسلیم کر لو, ہم تمہارے بیڑے پار کر دیں. اللہ یہی چاہ رہا ہے اپنے بندوں سے. کئی فرمایا ہمارے بندوں, "انتم تزرعونو ام نحن الزارعون." کھیتی تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں؟ کون کرتا ہے بزرگ کھیتی؟ وہ تو اللہ کرتے ہیں. ہم تو ظاہر میں زمین میں بیج ڈال کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں,
زیادہ سے زیادہ کیا کیا, زمین کو جوتا, کھودا زمین کو, اس میں بیج ڈال کر پیچھے ہٹ گئے. بزرگوں, وہ کون سی طاقت ہے کہ ہمارے آپ کے زمین کے بیج کے, زمین میں بیج کے پڑنے پر اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے اس دانے ہوئے بیج کو سڑاتا ہے اور اس سڑے ہوئے بیج کے اندر سے اللہ کوپل پیدا کرتا ہے اور خدا اس کوپل کو بڑھا کر بالیوں کی شکل دیتا ہے اور پھر اللہ اپنی قدرت سے ان بالیوں کے اندر غلہ پیدا کرتا ہے. اللہ فرما رہے, ہمارے بندو, کھیتی تم کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں؟ کہیں فرمایا انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون؟ اے ہمارے بندو, اے ہمارے بندو, اے ہمارے بندو, آسمان سے پانی تم برساتے ہو یا ہم برساتے ہیں؟ اننی انا اللہ لا الہ الا انا. ہمارے بندو, کوئی نہیں ہمارے علاوہ تمہاری ضرورت اور چاہتوں کا پورا کرنے والا. بزرگو, یہ یقین کا سرمایہ اندر سے نکل چکا. اللہ کیسی قدرت والے, اللہ کیسی طاقت والے. بزرگو, زمین اور آسمان کے بننے سے 50,000 سال پہلے اللہ نے ایک مخلوق پیدا کی قلم, اس پر علم کا فیضان کیا اور سیدنا آدم علیہ نبی علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے انسان دنیا میں آنے والے, ان تمام کو کتنی روزی کتنے وقت میں پہنچانی ہے, اللہ نے وہ 50,000 سال پہلے طے کر رکھا. روزی کے دینے والے اللہ, نفع نقصان کے دینے والے اللہ, عزت و ذلت کے مالک اللہ. اللہ کہہ رہا, قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدک الخير انک علی کل شیء قدیر. اللہ کہہ رہا, ہمارے بندو, یہ سارے کائنات کا نظام ہمارے چلانے سے چل رہا ہے, یہ کوئی اٹومیٹک نہیں ہے. بزرگو, اس کے پیچھے ایک طاقت کام کر رہی ہے, وہ اللہ کی طاقت ہے. اللہ کہہ رہا ہے, سارے کائنات کا نظام ہمارے چرانے سے چل رہا ہے, ہم اس میں سے جس کو چاہتے ملک عطا کرتے اور جس سے چاہتے ملک کو واپس لے لیتے, ہم جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے عزت کی کرسی پر بٹھا کر اس کو ذلیل کرے, ہم کو کون پوچھنے والا؟ اللہ کہہ رہا ہے, ہمارے بندو, کوئی چیز ہمارے کنٹرول کی تو باہر کی ہے نہیں کہ ہم یہ کر سکتے یہ نہیں کر سکتے. یہ یقین کا سرمایہ آج اندر سے نکل چکا اور اللہ مختلف راستوں سے ہم کو سمجھانا چاہ رہا ہے. اے ہمارے بندو, ہم کو مانو, ہماری مانو. خالق اور مالک ہمیں, رازق ہمیں, مارنے اور جلانے والے ہمیں, زندگی اور موت کے مالک ہمیں, نفع نقصان کے مالک ہمیں, بنانے بگاڑنے والے ہمیں, شروع میں بھی ہم, درمیان میں بھی ہم اور آخر میں ہم ہی ہمیں. تم ہم کو مانو, ہم تمہارے بیڑے پار کر دیں گے. تو انتہا مولیا, خزانہ اللہ سبحانہ وتعالی جگہ تیدہ ترہیتوں. Allah subhanahu wa ta'ala miliki khazanah dan khazanah Allah subhanahu wa ta'ala tidak habis-habis, tuan tamu mulia. Tidak pernah kita dengar khabar bahawa dalam bayi-bayi yang lahir ratusan ribu tiap-tiap hari, khazanah mata Allah subhanahu wa ta'ala telah habis. Maka mulai sekarang, bayi-bayi yang akan lahir tidak disediakan mata oleh Allah. Maka kamu carilah mata-mata palsu, bubullah untuk kamu jadikan anak-anak kamu ada mata. Tak ada, tuan tamu mulia. Cuma Allah subhanahu wa ta'ala maha kuasa. Ada yang dia lahirkan tanpa mata kerana dia nak tunjuk betapa hebatnya dia. Dia boleh buat apa yang dia nak. Ada yang dia lahirkan dengan 3 kaki. Ada yang dia lahirkan dengan 4 tangan. Ini semua untuk dia tunjuk betapa hebatnya dia, betapa berkuasanya dia. Dia boleh buat apa saja yang dia nak, tuan-tuan mulia. Ini kehebatan Allah, ini keagungan Allah. Betapa hebatnya khazanah Allah subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala bagi tahu untuk memperkenalkan siapa diri dia. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Wahai manusia, kamukah yang tanam, kamukah yang tumbuh-tumbuhan ataupun kami yang tumbuhkan? Tuan-tuan yang mulia, siapa yang tumbuhkan? Allah Subhanahu wa taala. Yang kita lakukan hanya gali tanah, letak biji benih. Tuan-tuan yang mulia, apabila sesuatu diletak dalam tanah, dia akan rosak. Biji benih diletak dalam tanah, sepatutnya dia rosak. Tapi yang lakukan segala-galanya apabila biji ditanam ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan mulia, dia yang keluarkan suluh, dia yang besarkan, dia keluarkan, Allah yang keluarkan akar, Allah yang keluarkan suluh, Allah yang besarkan suluh, Allah yang besar datangkan daun, Allah yang datangkan batang sehingga pokok itu membesar, berdahan, berbunga, berbuah. Tuan-tuan mulia, Allah yang lakukan segala-galanya. Yang kita hanya boleh buat hanya gali tanah, letak biji benih saja. Tuan-tuan mulia, Allah tanya kita, antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Kami, kamukah yang tumbuhkan atau kami yang tumbuhkan? Kami yang tumbuhkan. Allah Subhanahu wa taala yang tumbuhkan. Dia yang berkuasa atas segala-galanya, tuan-tuan mulia. Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang dia kata untuk bagi tahu, antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun?
Adakah kamu yang turunkan air daripada awan ataupun kami yang turunkan? Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa ta'ala yang turunkan. Kita tidak ada kuasa sikit pun untuk turunkan hujan dari langit. Allah yang maha kuasa, tuan-tuan mulia. Allah Subhanahu wa ta'ala yang memiliki segala-galanya. Ini keyakinan yang macam ni kena ditanam dalam hati. Supaya kita yakin sungguh dengan kudrat Allah. Kita kenal sungguh pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala adalah zat yang memiliki segala-galanya, yang berkuasa atas segala-galanya. Tidak ada satu benda pun yang di luar daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala kata, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'." Allah Subhanahu wa ta'ala begitu, katakanlah, wahai Allah, engkaulah Tuhan yang maha hebat, yang maha agung, yang berkuasa atas segala-galanya. Tidak ada satu benda pun di luar kekuasaan-Mu. Kamu boleh bagi kerajaan pada siapa yang kamu kehendaki. Kalau kamu nak hinakan, letak atas tingga kerajaan pun masih kamu boleh hinakan dia. Kamu boleh muliakan siapa yang kamu nak, kamu boleh hinakan siapa yang kamu nak. Ini dia kudrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dia kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan mulia, Allah Subhanahu wa ta'ala nak dalam hati kita hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Innani anallah, sesungguhnya akulah Allah. La ilaha illa ana, tidak ada sebarang Tuhan selain daripada aku. Tidak ada yang menyelesaikan masalah kamu, tidak ada yang tunaikan hajat kamu, tidak ada yang boleh beri bagi kamu, tidak ada yang boleh ciptakan, tidak ada yang boleh bagi rezeki pada kamu kecuali aku. Allah Subhanahu wa ta'ala nak kita yakin sungguh pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan mulia, Allah Subhanahu wa ta'ala terangkan supaya keyakinan kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan inilah asas agama yang Allah Subhanahu wa ta'ala kehendaki daripada kita. Maksudku, Allah jis Nabi se apna ta'aruf farma rahe, usi Nabi ke ajeeb o ghareeb waqiye ko Allah ne apne paak kalam mein nakal kiya. Sayyid Musa ala Nabi alaihi salam. Aur اللہ تعالیٰ اپنے قدرت بتلا رہے ہیں ہم نے موسیٰ کی پرورش کا نظام کیسے چلایا کہ ایک طرف تو ابھی موسیٰ ماں کے پیٹ میں پیدا بھی نہیں ہوئے علیہ الصلوۃ والسلام ادھر وقت کے بادشاہ کو فرعون کو بات پہنچائی گئی کہ آپ کے حکومت میں ایک قبیلہ بنی اسرائیل کے نام سے جو آباد ہے اس میں ایک بچہ پیدا ہوگا اور وہ بچہ آپ کا تخت آپ کا تاج آپ کی حکومت آپ کی سلطنت سب کو تباہ اور برباد کر کے چھوڑے گا اب جب بادشاہ کے سامنے یہ مسئلہ آیا اس نے اپنے وزراء کو جمع کیا مشیروں کو جمع کیا اور کہا کہ اس مسئلے سے کیسے نمٹا جائے مختلف رائے آئی آخر بات اس نتیجے پر پہنچی کہ جتنے ہمارے شہر میں ہمارے ملک میں بنی اسرائیل کے مکانات ہیں ہم ان تمام مکانات پر اپنا آدمی مقرر کر دیں گے کہ جہاں جس بنی اسرائیل کی عورت کو لڑکا پیدا ہو فوراً اس کی گردن مار دی جائے اور لڑکی پیدا ہو تو چھوڑ دو اس کو اس کے حال پر یہ بات فرعون کے دربار میں طے ہوئی اب کیا تھا بزرگوں بات کا طے ہونا تھا سینکڑوں ہزاروں بے گناہ معصوم بچوں کو اس نے موت کے گھاٹ اتار دیا اور وہ اللہ اللہ بزرگوں ہر خیر میں سے شر اور ہر شر میں سے خیر نکالنے والی ذات اللہ کی ادھر سیدنا موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ماں کے پیٹ میں اور ماں بیچاری پریشان گھبراوی کہ اللہ ہوگا کیا بنے گا کیا یا تو شہر میں جس کے لڑکا پیدا ہوتا ہے گود سے بچہ اس کی چھین لیا جاتا ہے پھر وہ واپس نہیں آتا اس کی تو گردن مار دی جاتی ہے اے اللہ اگر میرے لڑکا پیدا ہو تو میرا کیا ہوگا میرا کیا بنے گا اور یاد رکھنا بزرگو ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے بندے کی چاہت کو کوئی دخل نہیں ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے اور اللہ فرما رہے ہمارے بندوں جب ہم کسی چیز کے کرنے کا ارادہ کرتے ہمارا تو بس ارادہ کر لینا ہی کافی ہے ہم کہتے ہو جا بس وہ چیز وجود میں آ جاتی انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون ہوا وہی جس کا ماں کو خطرہ تھا ادھر لڑکا پیدا ہوا ماں پریشان ماں گھبرائی ہوئی اے اللہ اب ہوگا کیا اے میرے مالک اب بنے گا کیا ماں پریشان ہے اللہ رب العزت اپنی قدرت بتا رہے اللہ فرما رہے ہم نے سیدنا موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کے والدہ محترمہ کے دل میں یہ بات ڈالی فَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ ارے آپ تو ماں ہو ماں آپ ماں کا رول ادا کیجئے ماں کا کام کیا ہوتا ہے ماں کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے بچے کو دودھ پلانا آپ اپنے کو دودھ پلاتے رہیے
فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَعَلْقِي فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوا إِلَيْكِ وَجَعِلُهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. کہ جب آپ کو ڈر لگے, گھبراہٹ ہو, یہ محسوس ہونے لگے کہ کوئی فرعونی میرے گھر میں گھس کر میرا بچہ گود سے نہ چھین لے, اس کی گردن نہ مارے, ارے وہ کیا مارے وہ کیا کاٹے, آپ کو گھبرانے کی اور فکر کرنے کی ضرورت نہیں. آپ صندوق تیار کر لینا اور بچے کو اس صندوق میں رکھ کر دریا کے بہاؤ میں پانی کے موجوں کے حوالے کر دینا اس صندوق. سبحان تیری قدرت. بزرگو, ایک طرف بچے کو موت کے منہ سے بچائے جانے کی اسکیم اور پلان بن رہے ہیں اور دوسری طرف وہی خالق اور مالک کا یہ حکم ہے کہ اس بچے کو دریا کے بہاؤ میں بہا دینا. اے اللہ, ہوگا کیا, اس بچے کا بنے گا کیا؟ اللہ فرما رہے, اے ہماری بندی, تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں, اس بچے کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری, ہم اس بچے کی حفاظت بھی کریں گے اور تمہیں واپس بھی لوٹائیں گے, اور واپس ہی نہیں کریں گے بلکہ تاج نبوت کے ساتھ لوٹائیں گے. بندہ مولیا, اللہ سبحانہ و تعالی چریتا کن دلم قرآن قدرت دیا, کواسان دیا, سپایہ کتا یقین سنگو سنگو بہو دیلا یاں مہا کواسا. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu pada kita tentang kisah Musa alaihi salam. Sebelum Musa lahir lagi, kerajaan Firaun, ahli-ahli nujum dia telah dapat tahu bahawa akan lahir satu orang bayi yang akan rampas singgasana kekuasaan kerajaan Firaun laknatullah alaih. Maka perkhabaran ini diberitahu kepada Firaun, maka Firaun panggil semua penasihat-penasihat, menteri-menteri semua sekali untuk mesyuarat. Macam mana nak hadapi masalah ini? Macam-macam pendapat diberikan, macam-macam pandangan, macam-macam syur untuk selesaikan masalah ini. Maka akhirnya mereka dapat keputusan bahawa di setiap rumah yang ada perempuan yang mengandung, kita hantar satu orang tentera kita untuk jaga. Sebaik saja wanita tersebut melahirkan, terus anaknya dilihat, sekiranya lelaki terus dibunuh. Sekiranya perempuan dibiarkan pada keluarga tersebut. Maka perintah dikeluarkan. Rancangan ini dijalankan, disempurnakan tuan-tuan mulia. Setiap rumah yang ada perempuan mengandung, wanita mengandung, akan dihantar satu orang askar yang jaga sehinggalah dia bersalin. Apabila bersalin, maka bayi lelaki terus dipancung, dibunuh. Tuan-tuan mulia, kerana rancangan ini ribuan bayi-bayi lelaki telah dibunuh semata-mata kerana nak selamatkan. Ini rancangan ini oleh Firaun semata-mata kerana nak selamatkan kerajaannya, tuan-tuan mulia. Ribuan bayi lelaki telah dibunuh, tapi yang maha kuasa tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Yang melakukan segala-galanya tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, ibu Musa juga mengandung dan dia bimbang. Apa akan berlaku pada bayinya? Sekiranya bayi yang akan lahir ialah bayi lelaki, apa yang akan berlaku padanya? Terus bayinya akan dirampas daripadanya, akan dipancung depannya. Dia bimbang. Maka Allah Subhanahu Wa Taala kata, sesungguhnya kami telah wahyukan pada ibu Musa bahawa kerja kamu sebagai ibu, apabila anak kamu lahir, an ardi'i, kamu susukan dia. Tak perlu bimbang, tak perlu risau, tak perlu runsing, kerana segala-galanya dalam rancangan kami, segala-galanya dalam perhatian kami. Kamu sebagai ibu, jalankan kerja kamu sebagai ibu untuk susukan anak. Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi. Apabila kamu bimbang, datang spy, datang tentera, datang askar polis daripada Firaun, akan rampas daripada kamu, akan bunuh dia, maka kamu cari satu kotak, letakkan dia dalam kotak, kamu serahkan kepada arus sungai, kamu serahkan pada ombak sungai. Tuan-tuan mulia, sungguh menakjubkan, sungguh pelik. Rancangan untuk selamatkan satu bayi yang tak tahu apa-apa, satu bayi yang cukup lemah dari rahang maut, diserahkan ke dalam rahang maut yang kedua. Nak selamatkan daripada rancangan tentera Firaun, daripada rahang maut tentera Firaun, Allah Subhanahu wa taala perintahkan ibu Musa untuk letakkan dalam rahang maut juga, tuan-tuan yang mulia. Tapi Allah Subhanahu wa taala kata, jangan bimbang, kamu tunaikan perintah aku, kami yang akan kembalikan dia pada kamu, bukan kegada itu, tapi kami yang akan jadikan dia, kami akan serahkan mahkota kenabian kepadanya, tuan-tuan mulia.
kami akan jadikan dia Nabi, dia Rasul. Tuan-tuan mula, inilah yang telah berlaku pada Nabi Musa AS. Buzurgo, puri Allah ki kudrat kamila kaam kar rahi hai. Idhar jaisi maa ne fikr mehsus ki, dekha ki firauni ek badi tadad mein mere mehle mein ikhatte ho gaye, jama ho gaye. Inhone ke gharon ko talashi to shuru nahi kar di, ke aisa na ho ke talashi mein mera bachcha inke haath lag jaye aur phir iski gardan maar di jaye. To maa ne fauran sandook taiyar kiya aur raat ke andhere mein us sandook mein bachche ko rakh kar darya ke bahav mein us sandook ko baha diya. Aur Hazrat Musa Alaihis Salam ki jo behan thi Hamshira, apni beti usse kaha, beti zara kinare kinare chale ja aur nigah rakhna ye sandook behta kis janib ko, mashriq ki janib, maghrib ki janib, shumal ki janib. Ab us sandook ne behna shuru kiya aur buzurgo Allah ki qudrat dekhi, वो संदूक बहते हुए ऐसी जगह पर पहुंचा जहां से बच्चे के कत्ल का कानून पास हुआ था. दरिया के किनारे बादशाह का महल बना हुआ और ये संदूक उसके महल की दीवार से टकरा रहा है. पानी की लात आती है, पानी की मौज आती है, उसको आगे बढ़ाती है, वो आगे बढ़कर बादशाह की दीवार से टकराता है, फिर पीछे को सरकता है, फिर दूसरी मौज आती है, दूसरी लात आती है, फिर उसको आगे बढ़ाती है, वो महल की दीवार से टकराकर फिर पीछे को सरकता है, आगे बढ़ने को तैयार नहीं. वही महल के इर्द गिर्द पानी में हिचकोड़िया खाने लगा. अब वो जो जिम्मेदार थे, चौकीदार थे, निगरान थे महल के, उन्होंने देखा कि बादशाह के महल के इर्द गिर्द पानी में कोई चीज तैर रही है. बस क्या था, उन्होंने संदूक को निकाला और निकाल कर सीधा बादशाह की खिदमत में पेश किया. हुजूर, ये संदूक हाजिर खिदमत है, ये आपके महल के इर्द गिर्द पानी में तैर रहा था. बादशाह ने, फिरौन ने संदूक खोला, अंदर सैयदना मूसा नबी अलैहिस्सलाम, चांद सा चेहरा, बेख्तियार इसकी जबान से निकल पड़ा, अरे ये तो बच्चा बड़ा खूबसूरत बच्चा है और बुजुर्गो नबी तो खूबसूरत ही हुआ करते हैं. उसने आगे बढ़कर उस बच्चे को संदूक से बाहर निकाला, अपनी गोद में बिठाया और जैसे ही गोद में बच्चे को बिठाया, उसको नुजूमियों की वो बात याद आई, ये एक बच्चा बनी साहिब में पैदा होगा जो तेरे तख्त और ताज, हुकूमत और सल्तनत सबको तबाह और बर्बाद करके छोड़ेगा. बस क्या था बुजुर्गो, इस ख्याल का आना इसने तय कर लिया कि हो सकता है ये वही बच्चा है, इसको जिंदा बाकी नहीं छोड़ना है. बस मुमकिन था ये आगे बढ़कर बच्चे की गर्दन मार देता. करीब में बैठी थी बादशाह की मलेका, बादशाह की बेगम, उसने देखा इतना खूबसूरत बच्चा मेरे शोर के हाथ लगाए और मेरा शोर ये उसको कत्ल करना चाहता है, इसने आगे बढ़कर अपने शोर का हाथ पकड़ लिया और बड़ी मिन्नत समाजत करते हुए कहा, ला तक्तुलू असा अय्यन फाना औ नत्तखिज़हु वलदा. अल्लाह का कुरान कह रहा है. उसने कहा, बादशाह सलामत, आप इस बच्चे को कत्ल ना करें, असा अय्यन फाना, हो सकता है ये बच्चा हमको नफा पहुंचाए, औ नत्तखिज़हु वलदा, यही कि क्यों ना हम इसको अपना बेटा बना रहे, औलाद की तरह हम इसको पालेंगे. अब चूंकि बुजुर्ग को बात घरवाली की तरफ से आई थी, अब ये भी सोचने पर मजबूर हो गए, अब क्या किया जाए. इसलिए कि आमतौर पर तो होता ही है ये बुजुर्ग को, घर के अंदर हमारी तुम्हारी क्या चलती, वो तो औरतों की चलती है, हमारी तुम्हारी घरवाली चलने ही नहीं देती. वो साफ कहेगी, देखो घर के मामले में तुम मत बोला करो, हम तुम्हारे बाहर के मामले में नहीं बोलते, तुम घर के मामले में मत बोला करो. वो तो अल्लाह की बंदी चलने ही नहीं देती. बादशाह आ गया इसके चक्कर में कि चलो बाबा ठीक है, तुम कहती हो ना तो हम इसकी परवरिश करेंगे, हम इसको पालेंगे. ये आ गया औरत के चक्कर में. और बुजुर्गो ये होती तो नाकिसुल अकल है, लेकिन अच्छे अच्छों की अकल को ठिकाने लगा देती. हदीस में आता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मैंने औरतों को कसरत से जहन्नम में जलता हुआ देखा. मैंने जिब्राइल से पूछा, भाई जिब्राइल ये क्या, औरतें और कसरत से जहन्नम में जल रही? कह अल्लाह के रसूल, ये लानतान बहुत करती है और शौहर की नाशुकरी करती है. लानतान बहुत करेगी, लानत भेजना, बुरा भला कहना, लड़ाई झगड़ा करना और नाशुकरी, इसको कितना ही ला कर दो आप, कम पड़ता है. क्या कहेगी, एक बात आप उसके मिजाज के खिलाफ करके देखो, आपके सारे जिंदगी भर के एहसान को खत्म कर देगी. क्या बोलेगी, आज तक आपने मेरी कोई बात सुनी है? आज तक कोई चीज मेरे को ला कर दी? क्या कहती, क्या हमारे पाकिस्तानी भाई समझ रहे इसलिए हंस रहे, क्या आज तक आपने मेरे को कोई चीज ला कर दी? और आगे कहेगी, हुजूर फरमाने ना, नाशुकरी बहुत करती, कहेगी क्या मिला मेरे को इस घर में आने के बाद, ना ढंग का लिथड़ा मिला, ना ढंग का छितड़ा मिला,
क्या मतलब ना ढंग का कपड़े मिले ना ढंग का खाना मिला, हालांकि खा खा कर क्या बन गई बुजुर्गों। तो हुजूर फरमा रहे मैंने इसको कसरत से जहन्नम में जलता हुआ देखा। हमारे इलाके के बुजुर्ग थे हजरत मौलाना यूनुस साहब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत एक लतीफा सुनाया करते थे, मछेरे को शिकार के अंदर एक खूबसूरत मछली हाथ लगी और वो मछली वाकई बड़ी खूबसूरत थी। मछेरे ने ख्याल किया मैं इस मछली को ले जाकर बाजार में बेचूंगा, अपने को क्या मिलेगा, 4 आने 8 आने रुपया, इससे ज्यादा तो कोई देगा नहीं। मैं क्यों ना इस मछली को ले जाकर बादशाह की खिदमत में हदिया कहकर, गिफ्ट कहकर, तोहफा कहकर पेश करूं कि बादशाह खुश होकर मेरे को इनाम देगा जो कीमत से बढ़कर होगा। ये मछेरा इनाम की लालच में उस मछली को लेकर बादशाह के दरबार में पहुंचा और हदिया कहकर तोहफा कहकर वो मछली बादशाह को पेश की। वो मछली बादशाह को बड़ी पसंद आई और बादशाह ने खुश होकर कहा अरे इस मछेरे को 100 रुपये दो इनाम में, इसने बड़ी खूबसूरत मछली हमको दी है। अब बादशाह के कहने पर मछेरे को तो मिल गए 100 रुपये, वो 100 रुपये लेकर आगे बढ़ा। करीब में बादशाह की कंजूस मलिका बैठी थी, उसने अपने शोर से कहा बादशाह सलामत ये क्या किया आपने, एक मामूली मछली उसकी कीमत 4 आने 8 आने 1 रुपया, आपने 100 रुपये उठाकर दे दिए उसको, मामूली मछली और उसकी कीमत 100 रुपये। बादशाह ने बेगम से कहा मलिका से अल्लाह की बंदी बात जबान से निकल चुकी, अब बात यही खत्म कर दे, पैसे भी उसको मिल गए, वो तो पैसे लेकर चला भी गया, अब इस पर बहस करने का फायदा क्या। बेगम ने कहा मलिका ने क्या बात करते हो, बहस करने का फायदा क्या और बात यही खत्म कर दे। बादशाह ने पूछा क्या हो सकता है, कहा उस मछेरे को वापस बुलाओ और उस मछेरे को बुलाकर ये पूछो ये मछली नर है या मादा है। अगर वो कहे ये मछली नर है या मादा है, फिंगर मेल फीमेल, हाँ हाँ, उससे ये पूछो ये मछली मेल है या फीमेल है, नर है या मादा है। अगर मछेरा ये कहे कि वो नर है तो उसको कहो कि मादा ला, अगर कहे कि ये मादा है तो उसको कहो कि नर ला, जब तक ये 100 रुपये यहां रख कर जा। बादशाह आ गया घरवाली के चक्कर में, मलिका के चक्कर में, उसने मलिका से कहा हाँ जिंदगी में तुमने पहली मर्तबा अकलमंदी की बात की, उसने उस मछेरे को बुलाया। अब वो मछेरा भी माशाल्लाह आप कोलालंपुर वालों की तरह होशियार था, वो भी वो समझ गया कोई दाल में काला है कोई गड़बड़ है। वो महल में पहुंचा कहा हुजूर फरमाइए क्या बात है। बादशाह ने उससे कहा ये जो मछली तुमने हमको दी ये मछली नर है या मादा है, मेल है या फीमेल है। तो उस मछेरे ने हाथ जोड़कर कहा हुजूर माफ कीजिएगा ये मछली ना नर है ना मादा है, ना ये मेल है ना ये फीमेल है, ये तो बीच की मखलूक है। बादशाह को ये जवाब बड़ा पसंद है, उसने खुश होकर कहा अरे इस मछेरे को 100 रुपये और दो इनाम में, उसको तो 100 रुपये मिल गए। अब वो जो 100 रुपये दूसरे इसको मिले, ये पैसे उठाते उठाते जमा करते करते पैसा दो पैसा बादशाह के हाथ से मछेरे के हाथ से जमीन पर गिर गए। उस मछेरे ने वो 2 पैसे भी उठाए, वो जो 2 पैसे गिरे थे उसको भी इसने उठा दिया। फिर मलिका ने कहा बेगम ने देखो देखो जी कंजूस लगता है, ऐसे कंजूस को देने का क्या फायदा, हमने इसको इतने पैसे दिए अब ये पैसे 2 पैसे जमीन पर गिरे, इसको गिरने देता इसको छोड़ देता, इसको उठाने की जरूरत क्या थी, ये तो कंजूस मालूम होता है, इस्तेमाल नहीं करेगा खर्च नहीं करेगा जमा करके रखेगा, ऐसे कंजूस को देने का फायदा क्या। बादशाह ने कहा कंजूस तो लगता है। फिर दोबारा उस मछेरे को बुलाया और उससे कहा अल्लाह के बंदे हमने तुझे इतने पैसे दिए अब ये पैसे 2 पैसे जमीन पर गिरे, इसको गिरने देता इसको छोड़ देता, इसको तूने क्यों उठाया। मछेरे ने कहा हुजूर असल में बात पैसे 2 पैसे की नहीं है, बल्कि जो पैसा जमीन पर गिरा उस पैसे पर आपका नाम लिखा हुआ है, आपकी तस्वीर बनी हुई है, हुजूर किसी का पैर पड़ जाता उसके नाम की बेअदबी होती, इसलिए मैंने उस जो है उसको उठाया है। बादशाह ने कहा इसको 100 रुपये और दो इनाम में। अब वो करीब में जो एक वजीर बैठा था होशियार, उसने कहा हुजूर आप इस औरत के चक्कर में ना पड़िए वरना ये तुम्हारा खजाना खाली करके रख देगी, लेकिन अल्लाह क्या फरमा रहा है। और जिसने कहा ना ला तक्तुलु असा अय्यन फाना और नत्तखिजो वलदा के बादशाह सलामत आप इसे कत्ल ना करे, हो सकता है ये बच्चा हमको नफा पहुंचाए या ये कि हम इसको अपना बेटा बना रहे हम औलाद की तरह इसको पालेंगे। अल्लाह फरमा रहे ए हमारे बंदो अरे वो तो हमारी नेक और मुती और फरमा बरदार बंदी थी। तो आता है मुलिया
ibu Musa apabila dia telah melahirkan, maka mula dah datang askar polis daripada Fir'aun keliling rumah dia. Dia pun bimbang keadaan anak dia. Maka dengan ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dia telah sediakan kotak. Dia taruh kotak, dalam kotak tu anak dia, dan dia telah alirkan, lalukan dalam sungai, serahkan pada arus sungai. Kemudian dia kata pada kakak Nabi Musa, kau cuba pergi ikut kotak adik kamu tu, ke mana arus bawa dia, ke timur, ke barat, ke utara, ke selatan ke. Maka tuan-tuan yang mulia, arus telah bawa kotak yang berisi bayi Nabi Musa sampai ke istana, tempat undang-undang untuk bunuh Nabi Musa telah dikeluarkan. Ini pelik rancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Rancangan untuk selamatkan Nabi Musa, tapi arus telah bawa dengan izin Allah, dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, arus telah bawa sampai ke istana Fir'aun. Dan kota tadi, dia tak pergi ke lain. Bila dah sampai ke jeti tempat istana Fir'aun yang dibina, istana dia dibina di tepi sungai itu, kota tadi tak pergi ke lain, tidak hanyut ke lain. Apabila datang ombak, dilagakan dengan tangga tempat jeti Fir'aun tu. Benda dia ke belakang balik, datang ombak lain, tolak dia ke situ lagi. Dia tak pergi ke lain, dia hanya hanyut di situ saja, bermain-main di situ saja. Sehinggalah satu orang pelayan telah tengok ada kotak yang tak pergi ke lain, dah ada di situ. Dia pun datang ambil, terus bawa kepada Fir'aun. Serahkan pada Fir'aun, ini satu kotak, ada apa dalam ni. Dan apabila telah diserah pada Fir'aun, Fir'aun telah buka dan tengok satu bayi yang cantik, dan terus keluar daripada, spontan keluar daripada mulut Fir'aun, cantiknya bayi ni. Sememangnya semua Nabi yang dihantar oleh Allah Subhanahu Wa Taala lawa-lawa, handsome-handsome, cantik-cantik, tuan-tuan yang mulia. Kemudian Fir'aun bawa keluar, ambil Nabi Musa, bayi Nabi Musa tadi, keluarkan. Kemudian dia mula teringat kata-kata nujum, ahli nujum yang mengatakan ada bayi daripada Bani Israel yang satu masa nanti akan rampas kerajaannya, rampas singgasananya. Maka dia kata mungkin inilah bayinya. Maka dia tak kata tak boleh, ini tak boleh dibiarkan, ini mesti kena bunuh, kena pancung dia. Dan di sebelah dia ada isteri dia, permaisuri. Tengok keadaan ni, bayi pun dia nampak dah cantik. Maka isteri Fir'aun terus kata, abang, jangan bunuh dia, cuba pujuk, rayu, jangan bunuh dia. Asa ayyam fa'ana au nattakhidahu walada. Isteri Fir'aun kata, mungkin satu masa dia akan bagi manfaat pada kita, janganlah bunuh dia, ataupun kita ambil dia sebagai anak. Kita pun tidak ada anak. Tuan-tuan yang mulia, oleh kerana syur daripada isteri, maka suami dah memang kena terima. Sebab memang biasanya dalam rumah kita, isteri-isteri kita, dialah yang uruskan semua sekali. Hal dalam rumah memang kita tak boleh masuk campur. Dia kata, sebagaimana aku tak masuk campur dalam kerja kau luar rumah, macam tu kamu jangan masuk campur dalam hal dalam rumah. Beginilah hal keadaan Fir'aun dengan isteri dia. Bila isteri dah kata, janganlah bunuh dia, kita simpan dia, mungkin dia bagi manfaat pada kita, ataupun kita jadikan dia anak. Maka Fir'aun memang dah tak boleh nak kata apa. Apa yang berjalan dalam rumah ialah kata-kata daripada orang perempuan, daripada isteri kita. Dan orang perempuan ni, tuan-tuan mulia, memang biasanya dia, lidah dia, kita panggil laser kan, kita panggil laser. Nabi SAW beritahu, saya tengok semasa Mi'raj, wanita lah yang paling banyak sekali masuk neraka. Wanita lah yang paling banyak masuk neraka. Kenapa? Kerana dia suka melaknat, dia suka caci maki, dan dia tidak berterima kasih atas suaminya. Kalau kita buat baik apa-apa pun, banyak dah buat baik, tiba-tiba silap sekali, alah abang ni tak pernah buat baik pada saya, abang ni tak pernah bagi apa pun pada saya. Kerana sikit je silap, habis kita punya ihsan, kita punya kebaikan sepanjang hayat, dia lupa habis dah, tuan-tuan mulia. Ini perangai perempuan. Siapa-siapa wanita-wanita yang masih kekal dalam keadaan macam ni, sampai mati dia, dialah akan masuk neraka. Oleh kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, wanita ni paling banyak sekali masuk neraka. Kerana dua sifat dia, suka melaknat, suka caci maki, dan kedua tidak berterima kasih pada suami. Tuan-tuan yang mulia, isteri Fir'aun pun macam tu juga. Dan
Maulana kata tentang sifat perempuan ni, saya teringat satu cerita menarik daripada Maulana Yunus rahmatullah, satu orang besar, satu orang alim besar di kawasan dia. Satu orang nelayan, dia telah pergi tangkap ikan. Kemudian dia dapat satu ikan yang cantik. Apabila dah dapat ikan yang cantik, dia fikir kalau pergi jual pun ikan ni tak laku banyak mana. Mungkin 50 sen, 75 sen, RM1 je. Kalau dihadiahkan pada raja, oleh kerana ikan ni cantik, mungkin raja akan bagi hadiah pada aku, dan hadiah tu jauh lebih besar daripada harga ikan yang kalau saya jual di pasar. Maka dia pun bawa, dia suka hati bawa ikan yang cantik dari itu pergi raja. Apabila ditunjukkan pada raja, disembahkan pada raja, raja memang suka. Bila tengok ikan tu cantik, raja kata, oleh kerana kamu dah hadiahkan pada aku ikan cantik ni, ambil RM100 sebagai hadiah. Permaisuri ada sebelah. Permaisuri ni jenis kedekut. Panggil perempuan biasalah, dia tak suka. Apabila raja dah bagi RM100 pada apa ni, nelayan tadi tu, dia pun dah pergi. Kemudian permaisuri kata, abang, kenapa bagi RM100 kat dia? Tak guna. Ikan ni ada apa nilai sangat? Dia dah komen suami dia. Dia dah kutuk suami dia. Maka raja pun tak boleh nak buat apa. Raja pun mengalah dengan dia. Raja kata, okey, panggil balik nelayan tu. Habis nak buat macam mana? Nak ambil balik RM100 tu. Nak buat macam mana? Isteri ni dia, Syur, kata, tanya dia sama ada ikan ni jantan ke betina. Kalau dia kata jantan, abang kata ikan ni betina. Ambil balik RM100 daripada dia. Kalau dia kata betina, abang kata ikan ni jantan. Ambil balik RM100 daripada dia sebab dia jawab tak betul. Maka dipanggil balik nelayan tu. Dia pun datang. Dia tak apa hal. Dia kata, kena bagi balik RM100 kecuali kalau kau dapat jawab. Ikan ni jantan ke betina? Dia kata, tuanku, ikan ni sebenarnya tak jantan, tak betina. Dia tengah-tengah. Raja kata, bagus jawapan kamu. Ha, ambil lagi RM100. Ambil lagi RM100. Permaisuri lagi geram lagi. Jadi bagi RM100 tu duit-duit. RM1, duit shilling pun ada. Jadi jatuhlah 20 sen. Jatuh 20 sen, si nelayan ni dalam dah 100 tadi dapat, 100 lagi dapat, jatuh 20 sen. Dia kutip 20 sen tu. Bila permaisuri tengok, nelayan ni kutip yang 20 sen tu, dia kata, bang, tengok, nampak dia ni kedekut sangat. Apa guna bagi lagi? Tadi dah bagi RM100. Ni dia jawab macam tu, abang tambah lagi RM100. Apa guna bagi? Dia ni kedekut. 20 sen jatuh pun dah ada RM190.80 kat dia. 20 sen jatuh pun masih duduk kutip lagi depan kita. Memang kedekut betul dia ni. Tak guna bagi duit macam pada orang macam ni. Betul juga raja kata. Kau cakap. Dia kata, raja kata kat nelayan tu, kenapa kau kutip 20 sen pun? Kau dah ada RM199.80 dah ada. Cukuplah. 20 sen jatuh kat sini pun kau kutip lagi. Dia kata, tuanku, saya bukan masalah 20 sen tu. Memang tak ada nilai saya pada 20 sen tu. Tapi di 20 sen tu ada gambar tuanku. Kalau siapa-siapa pijak, hina tuanku. Saya sayang pada tuanku. Oh, kalau macam tu ambil lagi RM100. Dia dapat RM300. Menteri ada duduk sebelah, duduk tengok drama ni. Maka menteri kata, tuanku, jangan dengarlah cakap permaisuri ni. Kalau tuanku dengar cakap dia je, habis semua khazanah tuanku dapat kat nelayan ni. Ni nak cerita tuan-tuan keadaan wanita. Keadaan wanita. Maka ibu Nabi Musa, isteri Fir'aun pun sama juga. Isteri Fir'aun pun sama juga. Apa yang dia kata, Fir'aun pun dah tak tahu dapat nak kata apa. Dia kata, asa an yang fa'ana au nattakhidahu wulada. Bang, janganlah bunuh dia. Kesian kat dia, dia cantik, dia comel. Mungkin dia ada bagi manfaat pada kita, ataupun kita ambil dia jadi anak angkat. Bagus, bang. Maka Fir'aun pun tak boleh nak kata apa, dia pun terima. Abu Zurgo batay ho gayi ke Musa ki parwarish hogi. Aur woh Allah Allah Abu Zurgo jo har khair mein se shar aur har shar mein se khair ko nikalne wala. Idhar موسیٰ کی پرورش کا نظام چلا اور کرنے والے تو اللہ ہی ہے بزرگو وہ تو اپنے فضل سے ہم کو اور آپ کو استعمال کرتے باقی کرتے تو اللہ ہی ہے ہماری نگاہیں کام نہیں کرتی بزرگو ہم کو نظر نہیں آتا
इधर बातें हुई बच्चे की परवरिश का मसला आया, इस बच्चे को अब दूध कौन पिलाए बैचली शहर के अंदर मिस्र के अंदर। उस जमाने में औरतें उजरत पर दूध पिलाया करती थी, देहात की औरतें शहरों में रहती, शहरों से बच्चे लेकर जाती थी, उनको दूध पिलाती थी, इससे बच्चे की सेहत अच्छी हुआ करती थी। हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी ये दस्तूर रहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी माई हलीमा का दूध पिया, उस जमाने के दस्तूर था। अब जब बात चली मिस्र में बादशाह के यहाँ लड़का आया है उसको दूध पिलाना है, अब देखते ही देखते इनाम और उजरत की लालच पर बादशाह का महल दूध पिलाने वालियों से भर गया और हर एक की तमन्ना ये कि इस बच्चे को दूध पिलाने का मौका हमको मिल जाए, उजरत भी मिलेगी और इनाम भी मिलेगा। महल तो सारा भरा हुआ है दूध पिलाने वालियों से, और जब सैयदना मूसा नबी अलैहिस्सलाम को एक एक दूध पिलाने वाली मायाओं की गोद में डाला जा रहा है, लेकिन हजरत मूसा का हाल ये किसी माई के दूध को छूने को तैयार नहीं। और हजरत मूसा दूध कैसे पीते, अल्लाह फरमा रहा है वहर्रमना अलैहिल मराज़ी वहर्रमना अलैहिल मराज़ी, खबरदार है मूसा जो किसी माई के दूध को छुआ। अरे बुजुर्गो मूसा अलैहिस्सलाम की क्या मजाल के वो किसी माई का दूध पीते, का खबरदार जो किसी माई के दूध को छुआ। बीसियों मायों की गोद में उठा उठाकर हजरत मूसा को डाला जा रहा है और हजरत मूसा किसी के दूध को पीना तो बहुत दूर की बात, छूने को तैयार। इधर बादशाह परेशान, बेगम परेशान, दूध पिलाने वालियां परेशान, ये तो अजीब बच्चा है किसी माई के दूध को छूने को तैयार नहीं, ये तो अजीब बच्चा है। उसी मजलिस में सैयदना मूसा नबी अलैहिस्सलाम की हमशीरा मौजूद थी, वो ये सारा माजरा देख चुकी थी। उसने आगे बढ़कर कहा, बादशाह सलामत मैं एक बहुत ही नेक औरत को जानती हूँ, चाहे बच्चा कैसा ही जिद करने वाला क्यों ना हो लेकिन वो उस बीवी का, उस औरत का दूध जरूर पीता है, अगर आप मेरे को इजाजत दें तो मैं उसको हाजिर करूं। वहां से इजाजत मिली। अब ये अल्लाह की बंदी घबराई घबराई डरी डरी सहमी सहमी अपनी माँ के पास पहुंची और अपने भाई का सारा वाक्य अपनी माँ को सुनाया और कहा अम्मा जान आप जल्दी चलिए, ऐसा ना हो कि हमारा भाई मूसा भूख की वजह से अपनी जान दे दे। अब माँ बेचारी घबराई हुई परेशान हालत में पसीने में डूबी हुई महल के अंदर पहुंची और जैसे ही बच्चे को उठाकर माँ की गोद में डाला गया, बच्चे ने लपक कर माँ का दूध पीना शुरू कर दिया। अल्लाह अपनी रजाकियत को, अल्लाह अपने कादिर मुतलक होने को, अल्लाह अपने पालनहार होने को, अल्लाह अपने खालिक और मालिक होने को समझा रहा है कि देखो जिस वक्त माँ ने बच्चे को संदूक में रखा, हमने माँ के हाथों माँ को संदूक में दूध की बोतल रखने नहीं दी और हमने ही बच्चे को वहां पहुंचाया जहां से बच्चे के कत्ल की बात शुरू हुई थी, जहां से बच्चे के कत्ल का कानून पास हुआ हमने इस बच्चे को वहीं पर भेजा। और जब बच्चा महल के अंदर पहुंचा हमने वहां भी किसी माई के दूध को पीने नहीं दिया। ऐ हमारे बंदो हम तुम्हें समझाना चाहते कि जब हम किसी की परवरिश का निजाम चलाना चाहते और जब हम किसी को पालना चाहते, ऐ हमारे बंदो वो दूध की बुनियाद पर नहीं पलता, अरे वो दूध की बुनियाद पर नहीं जीता, वो तो हमारे जिलाने से जीता है। वो क्या मारे वो क्या काटे जिसने जिस बच्चे के खातिर ना जाने बेगुना मासूम सैकड़ों हजारों बच्चों को मौत के घाट उतारा। अल्लाह अपनी कुदरत को बता रहे हैं, हमारे बंदो जब हम परवरिश का निजाम चलाना चाहते फिर दुश्मन के हाथों नबी की परवरिश करके बतलाते। ये यकीन का सरमाया अंदर से निकल चुका, हमने नहीं जाना। अल्लाह कितनी कुदरत जबरदस्त ताकत का मालिक, अल्लाह कैसे पालनहार है और अल्लाह कैसे कुदरत वाले और अल्लाह कैसी ताकत वाले। और जब इस यकीन के अंदर बिगाड़ पैदा होता है अब बदन से निकलने वाले सारे आमाल बेजान होकर रह जाते हैं। और याद रखना बुजुर्गो, जब यकीन बिगड़ता है तो आमाल बिगड़ते हैं और जब आमाल बिगड़ते इसके नतीजे में खुदा हालात के दरवाजे खोलता चला जाता है। आज ये उम्मत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो परेशान है सारी दुनिया में, इसकी बुनियादी वजह इसके ईमान और आमाल का बिगाड़ है। Tuan-tuan yang mulia, maka keputusan telah dibuat bahawa bayi ini kita akan pelihara. Apabila keputusan telah dibuat, maka mereka mencari macam mana caranya nak pelihara, nak bagi susu pada bayi ini. Maka pada zaman tu bayi-bayi akan diupah ibu-ibu susu untuk menyusukannya. Bayi-bayi akan dihantar ke kampung-kampung untuk disusukan supaya dengan suasana kampung, udara kampung, maka mereka, pembesaran mereka lebih baik, keadaan mereka akan lebih baik. Ini yang berlaku pada zaman Fir'aun pun, ini juga yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun telah disusukan oleh ibu yang lain, ibu susu di kampung-kampung kerana untuk suasana yang lebih baik, bahasa yang lebih baik dan sebagainya. Maka apabila keadaan ini difikirkan, maka dipanggil ibu-ibu yang boleh menyusukan. Apabila dengar saja
iklan daripada istana bahawa ibu susu dikendaki untuk susukan anak angkat raja, maka seluruh istana telah penuh dengan wanita-wanita yang boleh susukan anak. Semua faham, raja, anak raja, maka gaji pun besar. Kemudian bila dah susukan akan dapat in'am, hadiah, hadiah pun besar-besar nilainya. Maka mereka semua telah datang, berpuluh ibu-ibu susu telah datang berlumba-lumba untuk susukan bayi Fir'aun. Tuan-tuan yang mulia, tapi Allah Subhanahu Wa Taala buat, Allah Subhanahu Wa Taala nak tunjukkan kepada kita macam mana keadaan Allah sebagai pemberi rezeki. Dia yang maha kuasa dalam pemberi rezeki. Datang ibu-ibu susu berpuluh orangnya, tuan-tuan, berpuluh orang datang untuk bagi susu pada bayi Nabi Musa AS. Tuan-tuan mulia, tapi apabila ibu susu ni ambil seorang daripada mereka, ambil Nabi Musa, bayi Nabi Musa, bukan kata Nabi Musa nak minum, nak hisap susunya, tapi letakkan mulut di tetek mereka pun dia tak nak, tuan-tuan mulia. Dekatkan mulut pun dia tak nak. Berpuluh setiap orang ambil, cuba peluk dia, dekatkan mulut pun dia tak nak, tuan-tuan mulia. Allah Subhanahu Wa Taala kata wa haramna 'alaihil maradhi'a. Allah kata kami telah haramkan semua ibu-ibu susu pada Musa alaihissalam. Nak bagi tahu, tuan-tuan mulia, yang bagi rezeki tarik rezeki Allah, milik Allah, dalam kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan seseorang tu membesar boleh hidup dengan susu, bukan seseorang tu membesar boleh hidup dengan makanan, tapi yang hidupkan, yang matikan, yang bagi rezeki adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, dalam keadaan ini, semua ini sedang diperhatikan juga oleh kakak Nabi Musa. Dia tengok lepas satu orang demi satu orang ibu susu cuba pujuk Nabi Musa untuk bagi susu, tapi Nabi Musa dekatkan mulut pun tak nak. Maka dia pun beranikan diri, dekatkan diri dia pada Fir'aun, kata, tuanku, saya kenal satu keluarga, satu wanita yang dia ni memang cukup baik, tak pernah lagi ada mana-mana bayi yang tolak susu dia. Kalau tuanku nak, saya boleh tolong bawakan dia. Maka Fir'aun telah setuju. Maka dia pun balik cepat-cepat ke rumahnya. Ibunya dah memang dalam keadaan berpeluh, bimbang, fikir tentang anaknya. Dia pun bagi tahu semua sekali kisah apa yang dia telah lihat, perjalanan Nabi Musa semua sekali. Dan dia beritahu, maka ibu Nabi Musa pun datang. Tuan-tuan yang mulia, sebenarnya kisah ini Allah Subhanahu Wa Taala nak tunjukkan kudratnya yang maha hebat pada kita semua. Dia sendiri yang telah wahyukan, telah ilhamkan pada ibu Nabi Musa untuk letakkan Nabi Musa dalam kotak dan dialirkan dalam arus sungai. Dia yang telah pisahkan Nabi Musa daripada susuan ibunya. Dia juga yang telah sampaikan bayi Nabi Musa ke istana, tempat undang-undang untuk bunuh Nabi Musa telah dikeluarkan. Dan dia juga yang telah haramkan semua sekali ibu-ibu susu daripada minum susu Nabi Musa. Daripada Nabi Musa minum susu-susu mereka. Ini semua rancangan Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi tahu bahawa hidup dan mati dalam tangan aku, rezeki dalam tangan aku, semua aku yang maha kuasa untuk melakukannya. Keyakinan ini yang kena masuk dalam hati kita supaya kita yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita boleh taat semua perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kita boleh tinggal semua larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Sayangnya, tuan-tuan mulia, keyakinan inilah yang telah keluar daripada kita semua, tuan-tuan mulia. Keyakinan ini yang telah keluar kita daripada hati kita semua, yang telah masuk dalam hati kita keyakinan pada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Buzurgo, jab ye yakin ki maya andar mein taiyar hoti hai to fir badan se nikalne wale amal bhi jandar hote hain. Sahaba ne pehle isi yakin ki maya ke banane ki mehnat ki. Sahaba farmate hain ta'allamnal iman summa ta'allamnal quran. Humne iman ko pehle seekha, quran ko baad mein seekha. جب ایمان پہاڑ سے زیادہ مضبوط, اب لینا جانتے تھے, اللہ سے لینے کا راستہ, مسئلہ آیا, حال آیا, دو رکعت کے ذریعے اپنے بڑے بڑے مسئلے حل کروائے, دو رکعت کے راستے سے چکی چلوائی ہے, دو رکعت کے راستے سے مردہ بچے کو زندہ کروایا, دو رکعت کے راستے سے مردہ سواری کو زندہ کروایا, دو رکعت کے ذریعے سے بڑے بڑے مسئلے حل کرائے, اس لیے کہ جانتے تھے اللہ سے لینے کا راستہ. کیونکہ جب ایمان آدمی کے اندر اترتا ہے, پھر یہ ایمان آدمی کو اللہ کے عوامر پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے.
ایمان آدمی میں استعداد پیدا کرتا ہے اللہ کے عوامر کے پورا کرنے کی. بزرگو آج ہمارا تمہارا ایمان ہم کو سود سے نہیں روکتا, جھوٹ سے نہیں روکتا, دھوکے بازی سے نہیں روکتا, غبن سے نہیں روکتا. آج ایک مسلمان کا ایمان مسجد کی اذان سن کر اس کو مسجد میں لے کر نہیں آتا, وہ ایمان میرے کو اور آپ کو جنت میں کیسے لے کر جائے گا؟ جو ایمان آدمی کو حرام کمائی سے نہ روکے وہ ایمان آدمی کو جنت پہ کیسے لے کر جائے گا؟ جو ایمان آدمی کو خدا کی نافرمانی سے نہ روکے وہ ایمان آدمی کی نیا پار کیسے لگائے گا؟ جی, jadi tuan-tuan yang mulia, iman inilah yang kena diusahakan. Kerana tuan-tuan yang mulia, sambung tak ada tertinggal, apabila iman betul, maka dengan sendirinya amal akan betul. Apabila amal akan betul, maka keadaan akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi oleh kerana keyakinan pada Allah, iman yang sempurna telah hilang daripada hati kita, iman kita telah rosak, yakin kita telah rosak tuan-tuan mulia, maka dengan sendirinya amal kita telah rosak. Dan apabila amal telah rosak, dengan sendirinya keadaan yang akan datang dalam kehidupan pun rosak tuan-tuan mulia. Sekarang segala penderitaan, segala kesusahan yang ditanggung oleh orang Islam semua kali seluruh dunia, tidak lain tidak bukan sebabnya adalah kerana iman ini yang telah rosak tuan-tuan mulia. Oleh kerana itu tuan-tuan mulia, keyakinan kena dibina dalam hati kita. Yakin yang betul pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin yang sungguh-sungguh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana tuan-tuan mulia, kekuatan iman inilah yang akan mendorong manusia untuk taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu, sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, perkara yang pertama sekali diusahakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ke atas mereka ialah iman tuan-tuan mulia. Sehingga sahabat radhiyallahu anhum kata, ta'allamnal iman thumma ta'allamnal Quran. Kami belajar iman dulu, lepas tu barulah kami belajar Al-Quran. Tuan-tuan mulia, sahabat-sahabat radhiyallahu anhum telah belajar iman, yakin pada Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk dalam hati mereka keagungan, kekuasaan, kehebatan, kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga mereka yakin sungguh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa saja masalah yang datang dalam kehidupan mereka, mereka selesaikan dengan peran minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan mulia, kebulur datang dalam rumah mereka, mereka semayang dua rakaat minta sehingga kisaran berpusing dalam rumah mereka. Anak mereka mati, mereka minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, anak mereka dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenderaan mereka mati, mereka semayang minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kenderaan mereka, keldai mereka dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, inilah keadaan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Mereka belajar iman sehingga tuan-tuan, dengan iman mereka tuan-tuan mulia, mereka dapat taat segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, kita semua ada iman, tapi oleh kerana kita telah tinggalkan usaha atas iman kita, maka iman kita begitu lemah. Iman kita begitu lemah sehingga iman kita tak mampu nak tahan kita daripada berbohong. Tak mampu nak tahan kita daripada mengumpat. Tak mampu nak tahan kita daripada buat maksiat tuan-tuan mulia, daripada buat sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, kalau iman kita begitu lemah, iman orang Islam sekarang ni begitu lemah sehingga tak mampu bila dengar azan, iman mereka tak mampu nak bawa badan mereka datang sembah Allah di rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, kalaulah iman kita tak boleh nak bawa kita taat perintah Allah Subhanahu Wa Taala dalam dunia ni, bagaimana mungkin iman yang macam ni boleh bawa kita masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala besok di akhirat? Kalaulah iman yang kita ada dalam dunia sekarang ni tak mampu nak halang kita daripada buat larangan Allah Subhanahu Wa Taala, tinggal maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana mungkin iman kita dapat selamatkan kita daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala? بزرگو ایمان کی خاصیت ہے, جب آدمی کے اندر یہ اترتا ہے 100% ایمان آدمی کو اللہ کے اطاعت پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے. کہ رات کو پردے کی آیت نازل ہوئی اور صبح دن میں مدینے میں ایک عورت بغیر پردے کی نظر نہیں آتی تھی. شراب کے شوقین, شراب کے عاشق, شراب کے دلدادا صحابہ, اس لیے کہ احکامات سب بعد میں آئے. سب سے پہلی جو محنت ہوئی ہے صحابہ کے دلوں پر, وہ اس یقین کے مایا کے بنانے کی محنت ہوئی. جب یقین بنا اب اعمال احکامات آنے شروع ہو گئے. تو ابھی شراب کی حرمت نہیں آئی, شراب پی جا رہی ہے اور عزت کا معیار شراب بنی ہوئی ہے.
ایک حکم پر حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھر بھر کر لوگوں کو جام پیش کر رہے, شراب کا دور چل رہا ہے, اچانک کہیں سے آواز آئی آج سے شراب حرام, اب شراب ممنوع, اب یہ نہیں پی جائے گی. کیا اندر یقین بنا ہوا تھا بزرگوں, ایمان کی مایا اندر جو تیار ہوئی تھی. اللہ اکبر, سب سے زیادہ عاشق اور شوقین صحابہ شراب کے تھے. ہمارے تمہارے یہاں پیدا ہو رہے بچے کو جیسے گٹی چٹائی جاتی ہے, ویسے وہاں پیدا شدہ بچے کو شراب چٹائی جاتی تھی. عزت کا معیار شراب تھا, جس کے پاس جتنی زیادہ پرانی شراب ہو اتنا قابل احترام سمجھا جاتا تھا. نکاح ہو, شادی بیاہ کے موقع ہو, لین دین کے موقع ہو, تو تحفے تحائف کے اندر, گفٹ کے اندر شراب کے مٹکے دیے جاتے تھے, جہیز کے اندر شراب کے مٹکے پیش کیے جاتے تھے. عزت کا معیار شراب ہے. ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان ہے, انس رضی اللہ تعالیٰ نے جو پلا رہے لوگوں کو, لو پیو لو پیو, ایک مسجد چلی ہوئی ہے, ہر ایک ترنگ میں نشے میں چھایا ہوا ہے, نشے میں چور ہے. اچانک آواز آئی آج سے شراب حرام, آج سے شراب ممنوع, اب یہ شراب نہیں پی جائے گی. کیا بات تھی بزرگوں, جس نے سنا کہ آج سے شراب ممنوع شراب حرام, اس اللہ کے بندے نے ہاتھ کے لیے ہوئے جام کو حلق تک منہ تک لے جانا پسند نہیں کیا, وہیں پر اس کو پھینکا. جس اللہ کے بندے کے جام منہ تک پہنچ گیا, گلاس منہ تک پہنچ گیا, برتن شراب کا منہ تک پہنچ گیا, اب اس کو تو گھونٹ بھر کے نیچے اتارنی ہے. اس اللہ کے بندے نے ہونٹوں تک پہنچے ہوئے شراب کو گھونٹ بھرنا گوارا نہیں کیا, وہیں پر اس کو پھینکا. اور جس اللہ کے بندے نے گھونٹ بھری, ابھی تو گھونٹ بھر چکا ہے, یہ منہ میں پہنچ چکی ہے, پیٹ کے اندر اتارنا باقی ہے, اور اس نے سنی شراب حرام, اس اللہ کے بندے نے منہ کی پی ہوئی شراب کو حلق کے نیچے اترنے نہیں دیا. وہ کون سی طاقت تھی بزرگوں. اور اس سے آگے, جس اللہ کے بندے نے اس مجلس میں پی رکھی تھی, پیٹ میں شراب اس کی اتر گئی, اور اس نے سنا شراب حرام شراب ممنوع, اس اللہ کے بندے نے کئی کر کے انگلیاں ڈال ڈال کر پی ہوئی شراب کو پیٹ کے اندر سے باہر نکالا ہے. وہ کون سی طاقت تھی کہ جس دن شراب حرام ہوئی اس دن مدینے کی گلیوں میں ایسی شراب بہ رہی تھی جیسے ہمارے تمہارے یہاں بارش کے دنوں میں ندی نالوں کا پانی بہتا ہے. کون سی طاقت تھی کہ ایمان جب آدمی کے اندر اترتا ہے, پھر یہ ایمان 100% آدمی کو اللہ کی اطاعت پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے. وہ ایمان کیا جو آدمی کو سود سے نہ روکے, جھوٹ سے نہ روکے, دھوکے بازی سے نہ روکے, حرام کمائی سے نہ روکے, خدا کی نافرمانی سے نہ روکے. وہ ایمان کیا جو ایمان کی دعوت پر اس کو اپنے گھر بار کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلنے نہ دے. ارے وہ ایمان کیا میرے کو اور تم کو جنت میں لے کر جائے گا. جی مولیا, khasiat, sifat istimewa yang ada pada iman ialah dia boleh membangunkan manusia, mendorong manusia untuk taat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan yang mulia, jadi sifat istimewa yang ada pada iman ni dia akan membina, membangunkan manusia untuk taat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh kerana itulah tuan-tuan mulia, kita dengar dalam kisah sahabat radhiyallahu anhum, apabila ayat tentang purdah, tentang tutup aurat diturunkan pada malam, besoknya pada waktu pagi tuan-tuan mulia, tidak ada dah satu orang wanita pun yang mendedahkan aurat mereka tuan-tuan mulia. Ini keadaan iman yang telah dibina di kalangan mereka. Begitu sekali iman mereka, takut mereka pada Allah Subhanahu Wa Taala, membawa mereka terus taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa saja perintah Allah Subhanahu Wa Taala mereka dengar, mereka terus taat tuan-tuan mulia. Tuan-tuan mulia, demikian juga tentang arak. Tentang arak, arak menjadi satu perkara yang sangat-sangat disukai oleh orang Arab tuan-tuan mulia. Orang Arab jahiliyah, mereka terlalu gemar kepada arak, menjadi minuman keistimewaan mereka, menjadi tanda kemuliaan mereka, sehingga tuan-tuan mulia menjadi bahan yang diberi sebagai mahar perkahwinan, hadiah perkahwinan, hadiah menghadiah antara satu sama lain. Lagi lama satu orang tu boleh simpan arak, ada arak yang lebih lama, lagi mulia dia daripada dalam pandangan masyarakat. Majlis-majlis arak menjadi kebiasaan di kalangan mereka. Dalam apa majlis pun arak akan dihidangkan tuan-tuan mulia. Begitu sekali keadaan amnya arak di kalangan mereka. Mereka cukup suka dengan arak. Tapi tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah buat usaha di kalangan mereka, iman pada Allah, yakin pada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan mulia, di rumah Abu Talha sedang ada pesta arak.
Anas bin Malik radhiyallahu anhu sedang membahagi-bahagikan arak pada orang ramai. Minumlah, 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 minumlah. Tuan-tuan mulia, keadaan orang sedang mabuk, minum arak. Pesta arak sedang berlangsung. Tapi ayat mengharamkan arak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Datang suara memberitahu bahawa arak telah diharamkan oleh Allah. Arak telah diharam oleh Allah Subhanahu wa taala. Arak telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang mulia, keadaan iman sahabat-sahabat begitu sekali. Ada hamba-hamba Allah di kalangan mereka yang gelas arak ada di tangan mereka. Sebaik saja sampai ke telinga dia, arak telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia tak rela nak pegang gelas arak, terus dihempas di situ juga. Tuan-tuan mulia, ada di kalangan mereka yang gelas arak telah sampai ke bibir mereka. Tuan-tuan mulia, sungguh nak teguk saja, tapi apabila datang saja ke telinga mereka arak telah haram, mereka tak rela gelas arak berada di bibir mereka, mereka terus hempas. Tuan-tuan mulia, ada di kalangan mereka yang telah teguk arak dah masuk penuh mulut. Tuan-tuan mulia, datang ke telinga mereka arak telah haram. Tuan-tuan yang mulia, begitu sekali kekuatan iman yang ada pada mereka sehingga yang dah penuh mulut hanya tunggu nak telan saja. Tuan-tuan mulia, mereka tak rela langgar perintah Allah Subhanahu wa taala, tak nak biarkan benda haram masuk dalam perut mereka. Tuan-tuan mulia, mereka cepat-cepat luahkan arak yang ada dalam mulut mereka. Dan ada di kalangan mereka, tuan-tuan mulia, yang mereka telah minum arak, datang berita sampai ke telinga mereka arak telah haram. Tuan-tuan mulia, mereka tak rela biarkan perut mereka diisi dengan benda yang diharam oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka jolok-jolokkan mulut mereka dengan jari-jari mereka, keluarkan arak daripada perut-perut mereka. Kekuatan mana ini, tuan-tuan mulia? Kekuatan apa ini, tuan-tuan mulia? Inilah kekuatan iman, kekuatan takut pada Allah Subhanahu wa taala yang telah diusahakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ke atas mereka sehingga mereka yakin dengan Allah, mereka takut pada Allah Subhanahu wa taala yang membangunkan mereka, mendorong mereka untuk taat pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu sekali, tuan-tuan mulia. Sekarang kita ada iman. Kalaulah iman kita yang tak mampu nak cegah kita dari berbohong, yang tak mampu nak cegah kita daripada ambil riba, yang tak mampu nak cegah kita daripada ambil rasuah, yang tak mampu nak cegah kita daripada cari pendapatan secara haram, yang tak mampu nak cegah kita daripada maksiat, yang tak mampu nak cegah kita daripada dosa, mungkinkah iman ini boleh halang kita daripada neraka Allah Subhanahu wa taala? Mungkinkah iman ini boleh bawa pimpin kita masuk syurga Allah Subhanahu wa taala? Tak ada sama sekali, tuan-tuan yang mulia. इसलिए बुजुर्गों, इस दावत का मकसद ही ईमान का बनाना है. इसलिए कि ईमान जो है वो दावत से बनता है. जितनी दावत की मेहनत होगी उतना ईमान अंदर में बनता चला जाएगा. और दावत की मेहनत का मकसद ही ईमान का बनाना है. इसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी तकलीफें उठाई. आप फरमाते, अल्लाह की कसम जितना मुझे सताया गया इतना किसी नबी को नहीं सताया गया. आप फरमाते, जितना मुझको रुलाया गया इतना किसी नबी को नहीं रुलाया गया. बुजुर्गों, लाख सवा लाख अंबिया की तकलीफ, लाख सवा लाख अंबिया का रोना एक तरफ रख दो और हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ और आपका रोना एक तरफ रख दो, आप फरमाते उन तमाम के मुकाबले में मेरा रोना और मेरी तकलीफ बढ़ जाएगी. आपका बायकॉट हुआ, आपकी बेटियों को तलाकें दिलवाई गई, आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए, आपको पत्थरों से मार मार कर लहू लहान कर दिया गया. कल क़यामत में अल्लाह पूछेगा इस उम्मत से, ऐ नबी के उम्मतियों, ऐ नबी की मोहब्बत के दावा करने वालों, तुम्हारे नबी का तो मक्के में बायकॉट हुआ, तुम्हारे नबी को मक्का छोड़ने पर मजबूर किया गया, तुम्हारे नबी को बेटियों को तलाक़ें दिलवाए गए, तुम्हारे नबी के रास्ते में कांटे बिछाए गए, तुम्हारे नबी को मक्के की गलियों में घसीटा गया, तुम्हारे नबी को पत्थरों से मार मार कर लहू लहान कर दिया गया. तुम अपने को नबी का आशिक बतलाते हो. अरे जिस जमाने में, जिस सदी में हमारे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के जनाजे उठ रहे थे, दीन मिट रहा, तो उस वक्त तुम कहां थे? बुजुर्गों, हम अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे, अल्लाह को क्या जवाब देंगे? उस नबी ने हमारे खातिर तकलीफें बर्दाश्त की. मक्के के बाजार लगे हुए, काफिले आए हुए हैं, हज का मौका है. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक काफिले वालों से बातचीत कर रहे हैं और उनको अल्लाह की मदद की तरफ मुतवज्जे कर रहे, उनको ईमान की दावत दे रहे, कोई सुनने को तैयार नहीं. आपने कबीले से बात करनी शुरू की. दूसरा मक्के का रहने वाला उस करीब से गुजरा, उसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बात करते हुए देखकर कहा कबीले वालों से, कह रहे भाई ये आदमी तो पागल है. इशारा किया उसने, पागल की बात को ना सुनिए. उन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ को झिड़क दिया और आपको हाथ पकड़ के आगे बढ़ा दिया. अल्लाह के नबी हैं,
آپ فرما رہے کوئی ہے میری مدد کرنے والا, کوئی میری بات کو سننے والا, کوئی سننے کو تیار نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک قافلہ ایک کنارے کو قریب کو بیٹھا ہوا ہے. آپ اس کے پاس پہنچے, اس سے بات چیت کی, اللہ کے دین کی طرف متوجہ کیا. ان قافلے والوں نے کہا بھائی صاحب آپ کی بات ہم کو اچھی لگی, لیکن ہمارا سردار ہے, اگر وہ آپ کی بات کو قبول کر لے تو ہم بھی آپ کی بات ماننے کو تیار ہیں. یہ کہہ کر ان قافلے والوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے قریب بٹھایا. آپ کو اطمینان ہوا چلو اس مکے کی وادی میں کوئی میری بات سننے والا نہیں, کم سے کم ایک تو قافلہ ایسا ملا جس نے میری بات سنی. اللہ کے رسول وہاں تشریف فرما ہوئے, آپ وہاں بیٹھ گئے. تھوڑی دیر میں اس قبیلے کا سردار آیا اور اس نے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھیوں کے پاس بیٹھا ہوا دیکھ کر اس کے غصے کی وجہ سے چہرے کی رنگت بدل گئی, اس لیے کہ یہ ظالم پہلے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتا تھا. جو ہی دیکھا اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھیوں کو پاس بیٹھا ہوا, ظالم کہنے لگا اس شخص کو, اس آدمی کو یہاں کس نے بٹھایا, یہ کیوں بیٹھا ہمارے اپنے آدمیوں کے پاس. جب اس کو پتا چلا سردار کو کہ اس کے اپنے آدمیوں نے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس پناہ دیے, بٹھایا ہے, جگہ دیے, یہ ظالم کہنے لگا اگر میری قوم اس آدمی کو اپنے پاس نہ بٹھاتی تو میں سب سے پہلے اپنی اس تلوار سے اس کی گردن مار دیتا. اور بدبخت آگے کہتا ہے اگر میری نگاہ میں کوئی گھٹیا قسم کا, ذلیل قسم کا کوئی شخص ہے نعوذ باللہ مکے میں تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک امید تھی بزرگوں, اس پر بھی پانی پھر گیا. آپ نے کوئی جواب نہیں دیا, آپ وہاں سے نکلے, اپنی اونٹنی پر سوار ہونا چاہ رہے تھے. آپ جیسے اونٹنی پر سوار ہونا چاہا آپ نے, اس ظالم بدبخت سردار کے ہاتھ میں نیزہ تھا, اس نیزے سے اس نے اونٹنی کو چبویا اور وہ اونٹنی بتکی اور حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سے زمین پر چاروں خانے چت آپ گر پڑے. اس نے اونٹنی کو اچھلوایا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نیچے گرایا. آپ اپنے دامن کو جھاڑتے ہوئے اٹھتے ہیں اور اونٹنی کی نکیل پکڑ کر آپ آگے بڑھتے ہیں. جب قبیلے نے دیکھا, قوم نے دیکھا کہ ہمارے سردار نے تو یہ معاملہ کیا ان کے ساتھ, ان میں کہ ایک وقت آیا اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گریبان پر ہاتھ ڈالا اور آپ کے چہرے مبارک پر تھوکا. دوسرے بدبخت نے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے پھاڑنے شروع کر دیے اور تیسرے بدبخت نے مٹی اٹھائی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک پر ڈالی. کپڑے آپ کے پھٹے ہوئے ہیں, چہرے پر تھوکا ہوا ہے, بدن مبارک آلود ہے. آپ کی سب سے چھوٹی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا مکے میں ابا جان کے ساتھ یہ حال ہوا ہے, یہ ہاتھ میں مٹی کا پیالہ پانی بھرا لے کر پہنچتی ہے, اپنے ابا کی صورت کو دیکھ کر اپنے باپ سے لپٹ جاتی ہے اور اپنے معصوم ہاتھوں سے, اپنے دوپٹے سے اپنے باپ کا چہرہ پوچھتی ہے اور روتی ہے اور پوچھتی ہے ابا سے, ابا جان یہ مکے والے آپ کو کیوں مارتے ہیں, ابا یہ آپ کے ساتھ یہ حال کس نے کیا, ابا جان آپ کے کپڑے کس نے پھاڑے ہیں, ابا آپ کے چہرے پر کس نے تھوکا ہے, ابا آپ نے ان مکے والوں کا کیا کیا ہے جو یہ آپ کو مارتے ہیں, آپ کو ستاتے ہیں. بیٹی کو روتا ہوا دیکھ کر باپ نے بھی رونا شروع کر دیا, باپ بھی روئے جا رہا ہے اور بیٹی بھی روئے جا رہی ہے. آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کے آنسو پوچھے اور کہا بیٹی تو اپنے باپ کی فکر نہ کر, بیٹی تو اپنے باپ کا غم نہ کر, بیٹی تیرے باپ کا لایا ہوا دین خدا ایک نہ ایک دن ہر کچے پکے مکان میں داخل کر کے چھوڑے گا, کوئی عزت کے ساتھ قبول کرتا ہے تو عزت سے ورنہ ذلیل ہو کر اس کو یہی پر آنا پڑتا. زرگو بڑی تکلیفوں کے بعد یہ دین اللہ نے ہم تک پہنچا ہے, اب یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. اس لیے کہ آج امت نے اس کام کو کام نہیں سمجھا, آج امت نے اس کام کو کام نہیں بنایا. لوگ سمجھتے بھائی یہ دعوت و تبلیغ کا کام یہ تو بیکار لوگوں کے کرنے کا کام ہے, میں تو کوالیفائیڈ آدمی, میں تو پی ایچ ڈی, میں تو ایم کام, میں تو ڈاکٹر صاحب اور میں تو وکیل صاحب اور میرے کو تو سر کھجانے کی فرصت نہیں. اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اللہ کی نگاہ میں سب سے بڑا مجرم وہی ہے جو اللہ کے دین سے اپنی جان بچاتا ہو, سب سے بڑا مجرم. آج ہمارے پاس وقت نہیں مسلمان کے لیے بول, مسلمان کے یہ جملے, حالانکہ اس امت کا ایک ایک فرد اللہ کے دین کا ذمہ دار ہے. کل قیامت میں چاہے ایم کام ہو, چاہے ایل ایل بی ہو, چاہے پی ایچ ڈی ہو, چاہے صدر صاحب ہو, چاہے گورنر صاحب ہو, چاہے وکیل صاحب ہو, چاہے مفتی صاحب ہو, چاہے مولوی صاحب ہو, چاہے بزرگ ہو, وہ ڈاکٹر ہو, چاہے انجینئر ہو, چاہے وہ مونگ پھلی بیچنے والا ہو, چاہے وہ ٹیکسی چلانے والا ہو, چاہے وہ سبزی ترکاری کا تھیلا لگانے والا ہو, کل قیامت میں
اللہ کا ہاتھ ہوگا اس کا گریبان ہوگا اور اللہ اسے پوچھے گے ہمارے نبی کی دھجیاں اڑائی گئی ہمارے نبی نے تکلیفیں برداشت کی تم اپنے کو نبی کا عاشق نبی کا امتی بتلاتے ہو ذرا یہ تو بتلاؤ تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے کیا کیا پھر اللہ کے جواب دینا بھاری ہو جائے گا آج امت کا حال یہ ہے امت شراب پینے کو گناہ سمجھتی ہے امت منہ کالا کرنے کو زینا کو گناہ سمجھتی ہے امت حرام کمائی کرنے کو گناہ سمجھتی ہے امت دعوت کی محنت کو چھوڑنے کو گناہ نہیں سمجھتی حالانکہ سب سے بڑا گناہ سب سے بڑا جرم عظیم دعوت کی محنت کا چھوڑنا ہے امت نے اس کو گناہ ہی نہیں سمجھا زنا کو گناہ سمجھتی ہے منہ کالا کرنے کو گناہ سمجھتی ہے شراب نوشی کو امت گناہ سمجھتی ہے دعوت کی محنت کو چھوڑنے کو گناہ نہیں سمجھتی حالانکہ جب دعوت چھوٹتی ہے اس کے نتیجے میں ساری گندگیاں وجود میں آتی تھی انبیاء آتے جن کے نتیجے میں اللہ کا دین آتا دعوت آتی ساری گندگیاں زمین سے صاف ہو جاتی نبی چلے جاتے ان کی دعوت جاتی جس کے نتیجے میں پھر گندگیاں وجود میں آتی پھر اللہ امت پر رحم کر کے دوسرے نبی کو بھیجتا تھا تو پتہ چلا یہ دعوت اس امت کا وظیفہ حیات ہے کوئی مائی کا لال یہ نہیں کہہ سکتا میرے کو اس کی ضرورت نہیں کل قیامت میں اللہ ایک ایک سے پوچھے گا یہی وجہ بزرگ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے بے ایمان کا جنازہ گزرتا ہوا دیکھ کر امیر المؤمنین گورنر صاحب دھاڑے مار کر رونا شروع کر دیتے لوگوں کا امیر المؤمنین آپ کس کی موت پر رو رہے واوے نہ کر رہے آنسو بہا رہے ہو یہ مرنے والا کوئی ایمان والا اور مسلمان نہیں تھا اس نے بے ایمانی کی زندگی گزاری ہے بے ایمانی کی موت مرائے اور آپ اس کی موت پر رو رہے واوے نہ کر رہے آنسو بہا رہے ہو کیا جواب دیا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کل قیامت ہو اللہ کی عدالت ہو اور اللہ کا ہاتھ ہو اور گریبان اس عمر کا ہو اور خدا عمر سے یہ پوچھے عمر تو علاقے کا ملک کا شہر کا بستی کا حلقے کا ذمہ دار تھا اے عمر تیرے ہوتے ہوئے ہمارا یہ بندہ بغیر کلمے کے دنیا سے کیسے رخصت ہو گیا عمر خدا کو کیا جواب دے گا ارے بزرگو آج مسلمان بے ایمانی کی موت مر رہا ہے کہ اللہ کل قیامت میں میرے سے اور آپ سے پوچھے گا نہیں اس لیے ہمارا اس محنت میں جان بچانے سے فائدہ نہیں جان جھوکنے میں فائدہ ہے یہ کوالالمپور کا اجتماع یہ آپ کے سالانہ اجتماع ہم کو آپ کو کیا پتا کس کس کی زندگی کا یہ آخری اجتماع ہے کتنے تھے گزشتہ سال اجتماع کے اندر آج وہ اپنی قبروں میں آہے بھر رہے ہیں ہم کو تم کو کیا پتا یہ اس سال کا کتنوں کا آخری اجتماع ہے آئندہ اجتماع سے پہلے پہلے ہمارے تمہارے بسترے ٹھکانے لگ چکے ہوگے اللہ ہی بہتر جانتا ہے اس لیے بزرگو اب تک کے غفلت اور سستی اور کوتاہی کو اللہ معاف فرمائے اور یہ پورا مجمع طے کر لے انشاءاللہ اس دعوت کی مبارک محنت کو ہم زندگی کا مقصد بنائیں گے اور موت تک اس کام میں اپنے کو لگائے رکھیں گے ایک طرف تو نیت کرنی ہے اور دوسری طرف اس کا اظہار کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں اور روزی کا مالک اللہ ہے روزی کا مالک اللہ ہے ایک آدمی صبح سے لے کر شام تک گارے مٹی کا کام کرتا ہے اللہ اس کے مقدر کی دو روٹی دو بوٹی اس کو دیتا ہے بزرگو ہم تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا کام کریں گے اللہ میرے کو تم کو کیسے بھوکا مارے گا اللہ کی کوئی غیرت ہے نہیں اور سب سے بڑی غیرت اللہ کی ہے کچھ نہیں تھا صحابہ کے پاس میں اپنی غربت کو اللہ کے دین پر لگایا اللہ نے دنیا میں اتنا دیا پھاوڑوں سے سونا کاٹ کاٹ کے تقسیم کیا صحابہ نے پھاوڑوں سے اپنی ذلت کو اللہ کے دین پر لگا اللہ نے دنیا میں ایسی عزت دی جن سے بکریاں نہیں چرائی جاتی تھی اللہ نے ملکوں کی گورنر یا ان کے قدموں میں ڈاکے ڈالی اس کے لیے بزرگو جس طرح اطمینان کے ساتھ سکون کے ساتھ اس پورے مجمع نے بیٹھ کر بات سنی ہے اللہ آپ کے آنے کو اللہ آپ کے بیٹھنے کو اللہ آپ کے سننے کو اللہ آپ کے جمع ہونے کو بے انتہا قبول فرما اب آخر میں گزارش اس بات کی جب تک دعا نہ ہو جائے جب تک تشکیل مکمل نہ ہو جائے جب تک یہاں کے اعلانات مکمل نہ ہو جائے ہمارا کوئی بھی ساتھی ہمارا کوئی بھی بھائی اللہ کے واسطے اٹھ کر جانے کی فضا نہ بنائے مجمع میں سے اٹھ کر جانا پوری تشکیل کو خراب کرنا ہے آدمی کا کوئی عذر ہے معذور ہے وہ تو معذور کے لیے تو شریعت کا حکم بھی بدل جاتا ہے ہم اس کے لیے تو راحت پیدا کر دیں اس کے علاوہ کسی کو جانے نہ دے کوئی اٹھتا ہو تو اس کو اکرام کے ساتھ محبت کے ساتھ شفقت کے ساتھ اس کا ہاتھ میں اس کا پیر پکڑ کے کہ اللہ کے واسطے تشکیل کو خراب نہ کر اب اللہ کی ذات پر اعتماد اللہ کی ذات پر توکل اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے بتلاؤ ہم آئے تھے اجتماع میں شرکت کے لیے اللہ نے بات دل میں اتاری ہے اور انشاءاللہ ہم اپنی زندگی کو بنانے کے لیے اپنے کو مقصد پر ڈالنے کے لیے 4 مہینے کے لیے نقد یہاں سے اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے تیار ہے اللہ تمہارے آنے کو قبول فرمائے تمہارے قربانی کو قبول فرمائے اب اطمینان کے ساتھ ترجمہ ہوگا تشکیل ہوگی مجمع سکون کے ساتھ بیٹھا رہے minta tuan-tuan jangan tinggalkan majlis sehinggalah habis tashkil dibuat sehinggalah habis apa ni sehingga dielankan bahawa tuan-tuan dah boleh tinggalkan majlis jadi semua sekali minta duduk dengan tenang
sehingga habis majlis ini. Jangan satu orang pun yang bangun daripada majlis, jangan rosakkan majlis ini. Mungkin ada yang uzur, memang uzur di dalam syariat pun untuk orang yang uzur dimaafkan. Jadi orang yang tidak uzur, ada siapa-siapa yang cuba bangun, kita cuba ikram mereka, dudukkan mereka. Tuan-tuan mulia, untuk kuatkan iman inilah kita kena buat usaha dakwah. Dakwah, sememangnya dakwah, khasiat dia ialah dia membina iman, membina yakin kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itulah tuan-tuan mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam di jalan dakwah telah menanggung berbagai-bagai kesusahan, berbagai-bagai penderitaan, berbagai-bagai keperitan semata-mata untuk jalankan usaha dakwah, untuk bina iman umat tuan-tuan mulia. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, tak pernah mana-mana nabi dipertakutkan di jalan Allah lebih daripada aku dipertakutkan di jalan Allah. Tak pernah nama nabi lain disakiti sebagaimana aku disakiti di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya dihimpunkan seluruh pengorbanan nabi-nabi yang dahulu dibanding dengan pengorbanan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka lebih besar, lebih berat pengorbanan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana usaha dakwah, tuan-tuan yang mulia, nabi dihalau keluar daripada kampung halaman baginda. Kerana usaha dakwah, anak-anak perempuan baginda ditalak mentah-mentah, tuan-tuan mulia. Kerana usaha dakwah, baginda dicaci. Kerana usaha dakwah, baginda dimaki. Kerana usaha dakwah, duri-duri diletakkan di jalan baginda. Kerana usaha dakwah, muka baginda diludah, tuan-tuan mulia. Kerana usaha dakwah, tanah pasir dilempar ke muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya diperlakukan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi tanggung semua sekali kesusahan dalam jalan dakwah, tuan-tuan mulia. Tuan-tuan yang mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menghadapi berbagai-bagai kesusahan, berbagai-bagai penderitaan, tuan-tuan mulia, untuk jalan dakwah. Tuan-tuan yang mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam dakwah orang-orang Mekah, tak ada siapa yang sedia dengar dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua halau Nabi, tolak Nabi. Musim haji, kafilah-kafilah datang dari luar, maka Nabi sallallahu kata ini peluang untuk dakwah orang dari luar. Nabi pergi daripada satu kafilah kepada satu kabilah. Cuba bercakap dengan mereka, cuba pujuk mereka, cari siapa yang sanggup bawa baginda balik ke kampung mereka. Bantu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu kafilah yang baik, mula dengar cakap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu di sisinya orang Mekah, dia tengok Nabi sedang cakap dengan kafilah tersebut, maka dia telah buat isyarat, ini orang mental, ini orang gila, kenapa duk dengar cakap dia. Bila tengok macam tu, maka kafilah tu pun telah halau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, Nabi pergi tengok ada hujung sana satu kafilah sedang berkhemah. Maka Nabi sallallahu alaihi pergi dengan penuh harapan, mungkin dia akan, kafilah ni akan terima, akan terima agama Allah Subhanahu Wa Taala, akan sedia bawa aku balik untuk sebarkan agama Allah Subhanahu Wa Taala, akan sedia untuk bantu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi pergi, Nabi dakwah mereka, pujuk rayu mereka, sediakan mereka untuk menjadi pembantu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mereka dengar cakap Nabi dengan penuh tawaju, dan mereka mula tebuk ke hati, mereka kata, duduk sini dulu, duduk sini dulu, kami akan uruskan beberapa urusan, kami akan bawa kamu balik ke kampung kami. Dalam pada Nabi duduk tunggu, datang ketua kafilah tu, dan dia memang telah pernah dengar hal Nabi, dan dia pernah tengok Nabi. Dia nampak saja Nabi, muka dia dah merah padam, tuan-tuan, muka dia dah berubah. Dia kata, kalaulah mana ada mana-mana orang yang lebih hina daripada ini yang pernah datang pada pandangan aku, inilah orangnya, inilah orangnya. Dia kata, kalaulah tidak kerana kaum aku, orang-orang aku telah bagi kata-kata pada dia, kamu duduk sini, tunggu sini, kami akan bantu kamu, pasti aku telah pancung awal-awal lagi tengkuk dia. Dia halau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah dihalau, Nabi tak boleh nak kata apa. Nabi tarik unta, Nabi cuba nak tunggang unta baginda. Tuan-tuan yang mulia, apabila Nabi tunggang unta baginda, dah duduk atas, si berdebah ni, si celaka ni, bawa dia punya tombak, cucukkan di perut unta, tuan-tuan mulia, sehingga unta terpelanting. Nabi jatuh ke bawah, tuan-tuan mulia, depan orang ramai duk tengok keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, apabila kafilah mereka, orang-orang kafilah tersebut tengok pembesar dia, ketua dia telah lakukan pada Nabi semedikan, maka satu orang datang telah ludah di muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu orang datang tarik baju Nabi sehingga koyak. Satu orang datang ambil pasir letak atas kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ini penderitaan yang telah ditanggung oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk usaha dakwah, tuan-tuan mulia. Tuan-tuan yang mulia, agama yang telah dihidupkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam begini rupa, jenazah-jenazah perintah Allah, jenazah-jenazah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dibawa depan kita, kita tak rasa apa pun, tuan-tuan yang mulia. Tuan-tuan yang mulia, datanglah Zainab, puteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihatkan wajah baginda yang telah dikenakan debu di ludah, diperlakukan macam-macam. Melihat saja keadaan baginda, tuan-tuan mulia, terus air mata Zainab mengalir, tuan-tuan mulia. Apabila Zainab menangis terisak-isak, Nabi pun menangis, tuan-tuan mulia. Zainab berkata, wahai ayahanda, siapa yang lakukan ini pada ayahanda? Siapa yang berani tarik baju ayahanda? Siapa yang berani ludah muka ayahanda? Apa yang ada ayahanda telah buat terhadap mereka sehingga mereka lakukan demikian terhadap ayahanda? Tuan-tuan yang mulia, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, wahai puteriku, jangan bimbang tentang ayah kamu, jangan risau tentang ayah kamu. Demi Allah yang nyawaku dalam genggamannya, pasti satu masa agama yang dibawa oleh ayah kamu ni akan masuk setiap rumah, sama ada di bandar ataupun di kampung. Ini keyakinan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini susah payah Nabi, tuan-tuan yang mulia, untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah kerja yang mana kita tak kenal ni kerja kita, tuan-tuan mulia. Sedangkan kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Besok, tuan-tuan mulia, kita akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar. Dan setiap orang daripada kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai kamu semua yang lidah-lidah kamu mendakwa cinta pada nabiku, pada saat sunnah-sunnah nabiku, pada saat agama nabiku dipecah-pecahkan, dihancur-hancurkan, dibinasa-binasakan, apa yang kamu buat untuk agamaku? Tuan-tuan mulia, setiap orang daripada kita akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang mulia, Umar radhiyallahu anhu faham keadaan ini. Sekali jenazah satu orang kafir dibawa depan Umar radhiyallahu anhu. Umar menangis. Maka sahabat kata, wahai Umar, wahai Amirul Mukminin, ini orang kafir. Ini orang hidup kafir, mati pun kafir. Kenapa nak tangisi kematian dia? Umar radhiyallahu anhu, bukan masalah dia kafir, tapi masalahnya besok aku akan dihadapkan depan Allah Subhanahu wa taala. Kamu orang yang bertanggungjawab atas kampung, kamu orang yang bertanggungjawab atas bandar, kamu orang yang bertanggungjawab atas negeri, kamu orang yang bertanggungjawab atas semua dunia Islam, apa yang kamu buat? Satu hamba aku telah mati tanpa iman. Muka mana aku dah hadap dengan Allah Subhanahu wa taala? Mulut mana aku dah jawab depan Allah Subhanahu wa taala? Ini yang ditangisi oleh Umar radhiyallahu anhu, tuan-tuan yang mulia. Tuan-tuan mulia, ini kerja kita semua. Sebaliknya kita tak kenal ini kita semua, kita kata saya pemegang BA, saya pemegang MA, saya pemegang PhD, saya doktor, saya engineer, saya korporat, saya peniaga, saya orang tu, saya orang ni. Kita tak sedar yang kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan dihadapkan di depan Allah Subhanahu wa taala, yang akan ditanya satu persatu oleh Allah Subhanahu wa taala tentang agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sedangkan kesalahan yang paling besar sekali untuk satu-satu orang Islam lakukan, tuan-tuan mulia, ialah dia kata dia tidak ada masa untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Dia kenal diri dia macam-macam dalam hal dunia, tapi dia tak kenal dia ada hamba Allah Subhanahu wa taala, umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dia kena bagi masa untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Inilah penjenayah yang paling besar sekali di dalam umat ni. Sedih, tuan-tuan yang mulia. Umat tahu berzina berdosa, bunuh orang berdosa, makan rasuah berdosa, ambil riba berdosa. Tapi umat tak sedar bahawa tinggalkan usaha dakwah yang kerananya seluruh maksiat akan hidup, seluruh perintah-perintah Allah akan mati. Mereka tak kenal, mereka tak faham, yang mereka tak sedar yang ini adalah dosa yang besar, tuan-tuan yang mulia. Dosa yang besar. Oleh kerana itulah, tuan-tuan mulia, kita semua kena sedar bahawa ini tanggungjawab yang Allah Subhanahu wa taala telah serahkan pada kita. Kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kena bangun, kena sedar bahawa kita penanggungjawab usaha ni, dan kita kena lakukan usaha ni, kita kena jadikan usaha ni sebagai maksud hidup kita. Oleh kerana itu, tuan-tuan mulia, kita semua pertama sekali kena buat keputusan, kena buat niat bahawa kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam kerja kita. Boleh tuan-tuan? Insya-Allah. Siapa yang sedia untuk perkara ni, insya-Allah. Semoga Allah kabul niat tuan-tuan semua sekali. Dan tuan-tuan, langkah kedua, tuan-tuan mulia, supaya kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sambung kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekarang juga bangun insya-Allah yang sanggup bagi masa dia 4 bulan harta dia untuk belajar kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bangun insya-Allah. Karo bhai karo, niyat karo, Allah jazaa khairata farma.
بتلاؤ بھائی چار چار مہینے کے لیے بھاگو انشاءاللہ بھاگو اللہ معلوم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ چار مہینے نقد بتلائے بھائی نقد چار مہینے بابولن پبلواری تنا انشاءاللہ لگی تو انشاءاللہ دائیں بائیں والے بتلائے اوپر والے بتلائے پیچھے والے بتلائے بولتے رہو بھائی ماشاءاللہ لگی تو انشاءاللہ bangun bangun dulu insyaallah yang mana di niat insyaallah kita zahirkan kita punya niat kita insyaallah bangun lagi insyaallah bangun bismillah insyaallah bangun lagi insyaallah bismillah zahirkan kita punya niat insyaallah kita niat aja bersama kita ada kudrat Allah ada bantuan Allah bangun lagi insyaallah lagi insyaallah yang dah bangun insyaAllah tuan-tuan bergerak insyaAllah. Masuk ke bilik karya sana. Baik tashkil karo. Ek dusre ke bilik karya. Rakho, tayar karo. Ek dusre ko amada karo. Dan pintu terakhir tuan-tuan. Pintu ujung sekali tuan-tuan masuk bilik sana insyaAllah. Semua sekali bergerak. Tunggu di sana insyaAllah. Semua sekali bergerak insyaAllah. Bergerak ke arah kiri saya ke arah kanan tuan-tuan. Masuk pintu yang terakhir sekali ujung sana insyaAllah. Batlau bhai jaane ke visa na batlau bagi jalan bagi jalan bagi jalan khula jalan Allah mudah mana kita ya pergi beli Allah betul ki barkat hai jo naam aa rahe bhai baithe rahe bhai saathi ani la masa kabuliah tuan-tuan masa penerimaan tuan-tuan tuan-tuan bangun insyaallah letakkan tawajuh kita pada Allah pada nusrah Allah pada bantuan Allah tuan-tuan mula bangun insyaAllah. Acha bhai ye tay kar le jo majma is waqt reh gaya na wo insyaAllah aage ki baat ki majlison mein likhayega. Bolo. Jadi tuan-tuan yang mulia, kita azam insyaAllah ini baru bayan pertama kita, bayan utama yang pertama. Ada lagi majlis-majlis lain yang lepas ni insyaAllah. Jadi tuan-tuan azam insyaAllah. Daripada masa sekarang tuan-tuan akan sediakan satu sama lain dan doa daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita akan bagi nama kita sedia untuk keluar dalam majlis-majlis yang akan datang lagi boleh insyaallah subah tahajud mein Allah se mangna bhi hai ke Allah nikalne wala bana de jaan maar lagane wala bana de dalam doa-doa kita khususnya dalam masa tahajud tuan-tuan kita doa pada Allah ya Allah terimalah saya ambillah harta saya untuk digunakan untuk agamamu boleh tuan-tuan insyaallah اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان آمن بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله بحمده سبحان الله. نماز کی تیاری کر لیں. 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 Tadi kan ni. Tadi kan ni. Tadi kan ni.